Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillah wahdahu sadaqa wa'da wa nasara 'abda wa 'azza jundahu hazamal wa ahzaba wahda Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu Wa syahadu anna Muhammad dan abduhu wa amma Yang berbahagia Ustaz Farus laku pengacara majlis Merangkat Tuan Imam yang dirahmati oleh Allah Ustaz Abdul Malik Abdul Karim Penasihat Pemeram Persekutuan Melayu Arab Republik Mesir Tuan Tuan sekalian Yang berbahagia Nazir dan seluruh jawatan kuasa Majlis Iktisam Pimpinan Pimpinan masyarakat Ibu-ibu Bapak-bapak Muslimin dan Muslimat Yang dirahmati oleh Allah sekalian Pertama dan selamanya melah sama-sama kita merakamkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah dan masih memberikan kepada kita dengan nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah kita berhimpun tuan-tuan di awal bulan Muharram di mana orang Islam mereka menyambut, mereka memperingati peristiwa hijrah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walaupun peristiwanya tuan-tuan berlaku di Pohujung bulan Safar yang melibatkan bulan Rabiul Awal namun orang Islam di bulan pertama kalendar Islam ini memperingati peristiwa hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengapa paling kurang biar kita tahu asas dan sejarahnya mengapa kita memperingati peristiwa hijrah ni di awal bulan Muharram tuan sekalian di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam belum ada takwim ataupun kalendar sebagaimana yang kita ada pada hari ini yang disebut tuan-tuan selepas 17 tahun berlakunya peristiwa hijrah Mekah ke Madinah yakni di zaman Abdul Futuhat bapa pembukaan di zaman Sayyidina Umar di mana Islam menjadi kuasa besar dunia tuan-tuan panglima Islam hebat-hebat Sa'ad bin Abi Waqqas tawang Iraq panglima Islam Amru al-As tawang Mesir tuan-tuan sekalian panglima Islam Abu Ubaidah Amir al-Jarrah tuan-tuan tahun Syiria. Panglima Islam Khalid bin Al-Walid Tawan bumi Palestin iaitu bumi Isra Dua buah empire besar dunia Tumbang zaman Sayyidina Umar Memerintah Rom yang dipimpin oleh Heraclius Ataupun Herakla Tumbang pula Yarmuk Manakala Parsi Yang dipimpin oleh Kisra Tumbang pula Al-Qadisiyah Untuk memudahkan pentadbiran kerajaan Islam Yang luas ni tuan-tuan Maka dilantik Gabno-Gabno wilayah Saat jadi Gabno di Iraq Amru Al-A'an jadi gubernur di Mesir tuan-tuan sekalian. Abu Ubaidah jadi gubernur di Syria. Masalah yang muncul kepada gubernur-gubernur wilayah tuan-tuan ialah masalah surat menyurat. Tarikh surat menyurat. Surat dihantar daripada Madinah yang sudah tentu ambil masa. Wilayah Islam yang luas ni tuan-tuan sekalian. -tuan, maka sahabat-sahabat kanan yang berhimpun di Madinah. Mereka bermusyarat untuk menentukan takwim. Menentukan kalendar kepada kita orang-orang Islam. Tuan-tuan ada sahabat cadangkan bermula dengan tahun kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana tidak mencapai kesepakatan suara ada sahabat cadang bermula tahun kewafatan Nabi juga tak mencapai kata sepakat akhirnya Sayyidina Umar mohon pandangan daripada Sayyidina Ali ha? salah seorang sahabat yang pintar tahun dan sekalian Sayyidina Ali yang mencadangkan supaya takwim ataupun kalendar kita bermula dengan tahun berlakunya hijrah daripada Mekah ke Madinah Tuan-tuan, ha, bermula kita ada kelenda ataupun takwim tuan-tuan sekalian ha, Sebab itulah kita, ha, bulan Muharram peringat balik soal hijrah Nabi tuan-tuan sekalian -tuan -tuan, Di mana ia membawa kesan dan implikasi yang sangat besar Kepada keberkesanan dakwah Nabi Apa contoh tuan-tuan Banyak kali saya sebut, banyak kali saya ulang di mimbar ini ha, Peristiwa besar yang berlaku di bulan Zulhijjah tahun 10 Hijrah Ia ha, ini peristiwa Haji Luwadah, Haji Perpisahan, Haji Takakhir juga dilahirkan Rasul, Haji Rasul. Dilahirkan Islam, Haji Islam. Tuan-tuan, 118 ribu umat Islam. Ada satu catatan lain menyebut 130,000 ribu umat Islam. Yang berhimpun dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Berhimpun di Arafah di Mekah, tuan-tuan. Tuan-tuan, berjaya dakwah Nabi dengan adanya pengkalan kuasa. Adanya daulat Islam di Madinah. 13 tahun dakwah Nabi di Mekah. Yang memimpin Umayyah bin Khalaf. Utbah bin Rabi'ah. Syaibah bin Rabi'ah Abdul Uzza ataupun Abu Lahab Umar bin Syam ataupun Abu Jahal Abu Bukhtari bin Syam yang beriman 300 orang lebih saja. Ulama sirah menyebut tak lebih 350 orang dalam tempoh 13 tahun dakwah Nabi. Cuba lihat tahun 10 di Madinah Nabi berjuang, Nabi ada kerajaan, Nabi ketua negara tuan-tuan dibuktikan peristiwa haji terakhir 100 ribu lebih yang berhimpun dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa makna kepada kita tuan-tuan bahawa dakwah ini perlu kepada daulah perlu kepada pengkalan kuasa tuan sekalian. Allah jadikan kita khalifah di atas muka bumi. Iqamatud din satu dunia bih menegakkan agama dan mentadbir dunia dengannya. Sebab tu tuan, tuan sekalian kita berhimpun juga tuan-tuan dalam keadaan hari ini. Bumi umat Islam sedang berkubang dengan darah, berkubang dengan darah tuan-tuan. Syrianya, ni Palestin teruk tuan-tuan. Dah ada bunga dah tiga hari ni. Ha? Mereka dah mula hantar unmanned aircraft, drone, tuan-tuan sekalian. Sebab bulan Muharram juga berlaku peristiwa Perang Khaybar. Bulan Muharram tahun 7 Hijrah. Ha, tuan-tuan seolah ada api kebencian, api dendam yang sangat mendalam. Masuk saja bulan Muharram, Palestin, Gaza tuan-tuan dibom, dibom, dibedil. Ha, tahun lepas ingat tuan-tuan. 14 November tahun 2012. Ha, saya dan teman-teman ada program ha, di Kota Bahu Kelantan. Dia bedil, dia, dia tembak tuan-tuan dengan roket Sheikh Ahmad Jabari ketimbalan komander Brigad Al-Qassam. Akhirnya perang selama lapan hari yang mengorbankan ratusan jiwa tuan-tuan sekalian. Ha, dulu ingat operasi, operasi Kaslid ataupun orang Arab sebut Harbu Furqan tuan-tuan. Perhujung tahun 2008 hingga Januari 2009. 3,500 yang gugur sebagai syuhada. di bulan Muharram tuan-tuan Gaza, Palestin dibedil oleh Israel tuan-tuan sekalian. -tuan. bulan Muharram. Tiap-tiap kali Muharram. Kali ini pun sama. Ha, semalam saya baca message Kawan-kawan kita di Ghazah, tuan-tuan boleh tahu keadaan sangat kritikal. Abdi jatuh saja, Dr. Muhammad Mursi Al-Hafiz, tuan-tuan 3 Julai tahun ini. Tuan-tuan 3 Julai. 4 Julai, rafah border telah ditutup. Sempadan rafah telah ditutup, tuan-tuan sekalian. 96 patus terowong-terowong. Yang menjadi, tuan-tuan, sebagai penyambung kepada saluran bantuan. Abdi ditutup rafah bodoh atas tuan-tuan Paling kurang dulu zaman Hosni Barak bawah tu ada terowong untuk salurkan bantuan. Ha, setiap lorong ni tuan-tuan ada hampir seribu terowong. Ha, untuk masukkan minyak, tong gas, ha, gandum, pakaian tuan-tuan, sepepak kereta. Tetapi ni 96 puan tu hancur. Dimasukkan air dan terowong, dimusnahkan terowong tuan-tuan. Hari ini, Ghazah mengalami catuan elektrik yang sangat dahsyat. Ha, di hospital tidak ada ubat tuan-tuan sekalian. -tuan. Ha, ini gambaran betapa Ha? Apa yang berlaku setiap kali bulan Muharram gangguan daripada Yahudi dan juga isu yang berlaku tuan-tuan darah umat saya tumpah ada kaitan dengan Yahudi juga yang kita nak bincang pada malam ini konflik berkaitan dengan Mesir tuan-tuan sekalian Mesir sangat penting kita membaca Al-Quran tuan-tuan baca Al-Quran latar belakang Al-Quran banyak rupanya latar belakang ke Mesir sebenarnya baca kisah Nabi Ya'qub AS ha? Nabi ya, Nabi Ya'qub pernah bermukim di Mesir tuan-tuan baca kisah Nabi Yusuf AS dalam surah Yusuf dipenjarakan di Mesir dan tuan-tuan akan jadi menteri kewangan di Mesir. Tuan-tuan baca kisah Nabi, Nabi Ibrahim AS yang bertembung dengan Raja Namrud bin Kanaan. Ha, dibakar tuan-tuan Nabi Allah Ibrahim tapi tak berjaya dibakar tuan-tuan sekalian. -tuan. Ha, tak hangus tuan-tuan sekalian. -tuan. Akhirnya migrate atau hijrah pergi ke Mesir. Mana pernah bermukim di Mesir. Tetapi kita lebih kenal Nabi Allah Ibrahim dengan sejarah ha, Mekah tuan-tuan. Membangun Kaabah dengan Nabi Allah Ismail AS. Tuan-tuan baca kisah Iskandar Zulkarnain. Mesti juga tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan baca kisah Nabi Musa AS. Ibu-ibu lawan dengan lawan dengan Fir'aun. Dan tuan-tuan mesti kita gila adu ambia, bumi ambia. Kena ingat keadaan sangat ekstrim. Ha? Dikotomi hitam putih. Sangat ekstrim tuan-tuan. Pertemuan antara iman dan kufur. Quran sebut tuan-tuan kisah. Orang-orang baik, rasul-rasul, ambia tuan-tuan juga kisah orang jahat. Hak jahat ni mesti juga Fir'aun. Dah Haman. Tuan Menteri tuan-tuan, Qarun. Qarun tuan-tuan, ha? mesti ya tuan-tuan sekalian. Orang Melayu buat pertandingan mencari harta Qarun. Tolol tuan-tuan. Dah. <guluh> Allah lah anak dah tengok. Mana hak jahat pun Mesir, hak baik mesti maka inilah pertembungan yang berlaku dalam Mesir sangat penting dari sudut geografi tuan-tuan sekalian. Nanti insya-Allah akan diterangkan oleh penasihat pemeram ha? yang datang, datang balik seketika ke Malaysia tuan-tuan sebuah pertubuhan yang memayungi belasan ribu anak-anak muda kita di Ardu Kinanah, di Ardu Ambia di Mesir tuan sekalian. Pengalaman beliau supaya berada di sana tulis buku tuan-tuan, menulis menjadi penasihat pemeram bersama adik-adik dan melihat sendiri bagaimana perubahan kerajaan daripada Hosni Mubarak kepada Dr. Muhammad Mursi Al-Hafiz dan kejatuhan Dr. Mursi naik pula General Fatah Sisi tuan, -tuan. insya-Allah kita kongsikan pada malam ini tuan-tuan. Baik. Jadi saya ingin memberikan ruang seketika kepada Afad Ustaz Abdul Malik Abdul Karim yang berasal daripada Kelantan Tuan-tuan, kita undang khas pada malam ini supaya buka sikit dulu muka demah tentang apakah akar kepada konflik yang berlaku di Mesir ini, apa persoalan, apa pengetus kepada peristiwa ini, dipersilakan Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil al azim uh, terima kasih kepada fadil ustaz dr ridwan mahmud anwar uh, moderator uh, Jatak kuasa masjid uh, seluruh muslimin muslimat tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kita lihat tuan-tuan sekalian di Mesir uh, semenjak uh, kita kata puluhan tahun uh, tangan-tangan yang cuba menggugat negara Mesir kerana tuan-tuan lihat disebut tadi negara yang cukup strategik yang kebetulan Mesir berada di sebelahan dengan negara haram Israel yang tuan-tuan lihat pula dengan sebelahan pula dengan negara Syria negara Jordan ini negara-negara umat Islam tuan-tuan sekalian yang berada di mengelilingi negara haram Israel yang saya boleh sebutlah pemimpin-pemimpin yang dilantik tuan-tuan sekalian Ah ha, sebagai besar bukan kita sebagai hampir ke semua negara-negara yang berada ha, bersempadan dengan, dengan dengan negara Haram Israel ini dipilih dan juga di, ha, tidak pernah dia buat pilihan raya dan bukan pilihan rakyat. Ha, dengan sebab itu mereka ni tuan sekalian menjadi abid hamba abdi kepada Israel sejak puluhan tahun. tuan-tuan ha, lihat negara Haram Israel yang ha, negara-negara Jordan tuan sekalian semenjak ayah dia Raja Hussein ha, sekarang ini Raja Abdullah tuan sekalian membekalkan air bersih kepada negara Haram Israel. Ah ha, tuan, tuan lihat pula Mesir membekalkan gas, gas tuan, -tuan sekalian, dengan harga pasaran ha, dengan harga yang paling murah berbanding pasaran dunia. Ah ha, termeterai tuan, tuan sekalian perjanjian 2004 ha, dengan menteri ha, petroleum masa itu dia bawah Husni Mubarak nama Samih Fahmi. Ah ha, tuan, tuan sekalian sign ha, ah bila tuan, -tuan sekalian, akan bekalkan gas Mesir akan bekalkan gas kepada Israel bermula dari 2004 sehingga 2024. Tuan-tuan bayang berapa puluh tahun Israel akan hidup dengan bekalan dan bantuan daripada negara-negara jiran itu bukan negara negara barat negara orang negara umat Islam. Ha tuan-tuan lihat Syria yang bersebelahan Bukit Golan ini Hafiz al asad serahkan percuma. Bukit Golan ini kepada negara Arab Israel kemudian di make up lah kita nampak kosmetik yang dipakaikan kepada negara Syria seolah-olah Syria ini adalah anti Amerika anti Israel tapi hakikatnya adalah sekutu kuat pada Amerika dan Israel. Ini tuan-tuan sekalian sebab itu Ha, kita teringat pada hadis Nabi SAW, Nabi sebut, taqu hatta yuqatilan al muslimin al-Yahud. Ha, tidak akan berlaku kiamat sehinggalah orang Islam itu membunuh orang Yahudi. Hatta yakhtabi al wa syajar, sehinggalah orang Yahudi itu terpaksa bersembunyi di belakang pokok dan batu-batu. Ha, Fayaqul al wa syajar. Nabi sebut dalam hadis, pada masa itu akan bercakap pokok dan batu-batu. Ya Muslim wara'il Yahudu faqtulhu wahai orang Islam, belakang aku ni ada Yahudi mari bunuh dia, ini batu dan pokok cakap, ini mengikut hadis yang wajib kita percaya wajib kita berima ha, ilal gharqat, Nabi kata, kecuali pokok gharqat li'annaha min syajaril li yahud kerana gharqat ini adalah pokok daripada Yahudi, takkan beritahu ha, di mana Yahudi berada, lepas tu tuan-tuan lihat, tafsiran para ulama gharqat gharqat, tuan-tuan balik ha, perempuan balik, buka search, ha, tengok google bagaimana rupa pokok Ghurqat yang sekarang ini menurut maklumat tuan sekalian, ah ha, warga Yahudi di Palestin di Israel tuan sekalian tersedang rancak dan juga banyak tanam pokok ini di halaman rumah mereka sebab mereka beriman dengan hadis ini. Dia takut akhir zaman ini mereka mati dibunuh sebab itu ditanam banyak tuan sekalian di tanah haram Israel pokok Ghurqat ini sebab dia mudah nak menyembunyikan diri. Tuan sekalian tafsiran ulama pecah dua. Pertama kata memang Ghurqat pokok yang betul. Pokok yang ada yang ada akar, yang ada dahan, yang ada daun ini pakai pokok. Tuan, -tuan sekalian Ha, pernah berlaku tahun 2004 ha, tuan, -tuan sekalian tersebar cerita bahawa seorang pelan pendatang Yahudi bunuh anak umat Islam Palestin ha, tuan, tuan sekalian lalu ditemui ha, pemuda tadi lalu diburu pemuda ini untuk dibunuh pemuda Yahudi pendatang Yahudi ini ha, lalu diburu dikejar tuan, -tuan sekalian akhir sekali ha, dilihat sudah ha, lesak ataupun sudah hilang dari pandangan mata orang umat Islam Palestin lalu mereka pun hampir putus asa dan ha, ha, balik ha, pulang ke rumah. Tuan-tuan sekalian, dalam perjalanan pulang dengar suara ya muslim wara'il Yahudu faqtulhu. Wahai orang Islam, belakang aku ni ada Yahudi datang bunuh dia. Tuan-tuan sekalian, dia cari-cari rupanya batu bercakap di sebalik batu. Orang Yahudi dia ada. Tuan-tuan sekalian, ni cerita hampir 10 tahun lepas kita ni dekat nak kiamat. Tuan-tuan sekalian, la taqu musah Nabi sebut tidak akan berlaku kiamat sehinggalah kita membunuh Yahudi. Ha, tuan-tuan sekalian, ini telah berlaku 2004 dan akan berlaku lagi. Ha, tuan-tuan sekalian, berdasarkan hadis ini. Pertama. Yang kedua kata ulama melihat tafsiran bukan pokok yang sebenar. Antaranya Dr. Ali As-Salu seorang ulama Mesir dia kata gharqat yang maksud dalam hadis ini ialah hukam adwal al-Arab. Pemimpin negara-negara Arab inilah gharqat kepada Israel. Tuan-tuan, yang menyelamatkan Israel tuan, -tuan tengok Hosni Mubarak 30 tahun. Ha? kumpulan apa nama anak-anak keluarga Al-Assad yang mentah syariah tuan-tuan jangan haraplah. Ha, baru ni kita dengar Amerika nak serang Syria. Kononnya, ha, kononnya nak ha, nak cari senjata kimia dan sebagainya. Tuan-tuan jangan percaya, dia akan buat macam Iraq. Dia konon nak jatuh Saddam Hussein, pada hari lepas ditangkap, dibunuh Saddam Hussein. Tuan-tuan hari ni Iraq sampai hari ni tidak aman. Tuan-tuan lihat bagaimana perayaan hari Syiah, dia bom masjid Syiah. Perayaan ketika ha, ha, Aidil Fitri dan perayaan umat Islam dia bom masjid Sunni. Akhir sekali berlaku pentilingkahan dan Sunni disembelih tuan-tuan sekalian di Ha, di di syiria, di di Iraq tuan sekalian sampai hari ini tidak aman. Dan kita percaya kita yakin tuan sekalian, ha tuan, tuan tengok pula di Afghanistan, ha, mereka bom masjid, mereka bom hospital. Akhir sekali esok tuan sekalian keluar kenyataan kami mohon maaf kata tentera Amerika kami tersilap sasaran. Itu yang mereka buat tuan, -tuan di bumi umat Islam. Dan begitu juga kita yakin kalau mereka masuk ke Syria, tuan sekalian, saya yakin tuan sekalian, ha, batang tubuh Bashar tidak akan sentuh sama sekali tuan sekalian yang sebaliknya yang akan dibunuh yang akan dituan sekalian yang akan di yang akan disembelih juga ialah saudara-saudara kita siapa yang bunuh noh tentera Amerika yang kononnya untuk menjatuhkan dan menggulingkan Bashar tuan, tuan sekalian ini yang kita tengok dan begitu juga Muammar Gaddafi kita tengok Bin Ali Tunisia semua mereka ni tuan, -tuan sekalian adalah gharqat penyelamat kepada negara haram Israel puluhan tahun tuan sekalian maka sebab itu kita tengok hari ni tuan, -tuan sekalian gharqat pokok ha hari ni tuan sekalian yang bernama Hosni Barak telah tumbang gharqat ni Ha, rokok ni telah tumbang. Kita tengok bin Ali Tunisia, rokok yang menyelamatkan Israel tumbang juga. Tuan-tuan sekalian, ha, bila tumbang rokok pokok yang menyelamatkan Israel ini yang tumbuh ialah duri kepada Israel bernama ha, Dr. Muhammad Mursi di Mesir. Tuan-tuan duri kepada negara Arab Israel. Sebab itu dicantas duri ini ditanam pokok rokok baru bernama Abdul Fattah As-Sisi tuan-tuan sekalian. Maka sebab itu kita tengok tuan-tuan sekalian, ha, maka saya nak ha, masuk pada cerita perkaitan sekali kita nak cerita perkaitan Seputar negara Arab Spring Tuan-tuan terlalu banyak Dan tuan-tuan lihat saya, saya selalu sebut di mana tuan-tuan Bahawa orang panggil Arab Spring Rupanya tidak tepat istilah tersebut Yang sebenar bukan kebangkitan Arab Tetapi kebangkitan Islam Tuan-tuan boleh tengok ha, Dia buat uji kaji Kajian tuan-tuan lihat ha, Selepas jatuhnya Ben Ali Rejim sekuler di Tunisia Yang naik tuan-tuan Bukan parti sekuler baru Yang naik ialah parti Nahdha Parti Islam pimpinan Rashid Ghanoushi Menang majoriti kursi di parlimen Tuan-tuan lihat yang menggantikan Muammar Gaddafi, tuan sekalian rejim Muammar Gaddafi di Libya yang memerintah 40 tahun tuan sekalian yang naik adalah Ikhwan Muslimin di di Libya. Tuan-tuan sekalian, -tuan, maka di Mesir ialah menyaksikan kejutan yang tidak pernah berlaku pada Amerika dan Israel yang mereka sebenarnya saya boleh sebut terkejut beruk mereka dengan kemenangan Ikhwan. Minta maaf saya sebut, tetapi itulah yang berlaku mereka terkejut besar dengan ya, Ikhwan Muslimin tuan-tuan tuan-tuan bayang berlaku lepas jatuh Hosni Mubarak 2011 bulan Februari. Ha, 11 Februari 2011 tahun sekalian jatuhnya rejim Hosni Mubarak ha, jatuh ha, dia seorang yang itu sebaliknya kalau tuan-tuan tengok ha, rejim dan juga kuncu-kuncu dia masih ada yang jatuh hanya Hosni Mubarak ha, yang mana yang tuan sekalian di mahkamah jabatan peguam negara polis tentera semua masih lagi dikuasai oleh orang dia dan saya sebut tuan sekalian bila menang Dr. Mursi merintah berada di kursi presiden tuan sekalian dikelilingi di ada pengkhianat-pengkhianat pengkhianat besar yang yang menyebabkan beliau jatuh adalah disebabkan kelilingnya adalah kunci-kunci Hosni Mubarak. Tuan-tuan sekalian, maka kita tengok ha, ujian pertama yang saya nak sebut, saya nak buktikan bahawa yang hari ini kebangkitan Islam, bukan kebangkitan Arab. Kenapa tuan-tuan sekalian? Dia buat pilihan raya pertama, iaitu pilihan raya Dewan Rakyat. Majlis Asyaf di Mesir ha, pada bulan November 2011. Hosni Mubarak tumbang bulan 2, bulan 11 dia buat pilihan raya tahun yang sama. Tuan-tuan bagi merebut kursi 499 kursi Dewan Rakyat. Tuan-tuan bayang daripada 499 rakyat Mesir telah memberikan kursi kepada Ikhwan Muslimin 235 kursi. Ah ha, tu parti Ikhwan saja tu tak campur dengan parti Islam lain, parti No, parti Wasat. Dia di Mesir banyak parti Islam. Ha, dan akhirnya kita lihat tuan-tuan sekalian -tuan, hampir Ha, kita kata tiga per 4, ataupun yang confirm dua lebih, dua per tiga kursi dalam Dewan Rakyat dimenangi oleh kelompok Islam, kelompok sosialis, liberal hanya tak sampai satu per tiga. Tuan -tuan sekalian. Maka ini ujian pertama menyebabkan Amerika Israel terkejut lagi. Tuan-tuan lihat, dia, ha, buat pula Dewan Senat ataupun di tempat kita panggil Dewan Negara. Ha, Bagi tunjuk keputusan, dua per tiga juga menang kepada ikhwan muslimin dan sebagai besar daripada kelompok Islam. Tuan-tuan, ujian ketiga ialah dia buat dalam pilihan raya presiden pada Mei 2012. Ini tuan-tuan yang bagi menentukan siapa ha, bagaimana dicorakkan penakbiran ha, ataupun masa depan Mesir akan datang terletak pada presiden siapa yang akan dipilih oleh rakyat. Tuan-tuan dibuatlah oleh presiden tuan-tuan bayang daripada daripada ha, 13 calon yang disahkan bertanding tuan-tuan bayang ha, daripada mereka iaitulah seorang yang dihantar oleh Ikhwan Muslimin ataupun parti dia Hizbul Hurriya Adal FJP iaitulah bernama Dr. Muhammad Mursi Ha, seorang hafal Quran 30 juzuk, isterinya tutup Arak tuan sekalian, anak-anak semua dia hantar hafal Quran, seorang yang minat kepada Islam dan kita lihat siri kempen-kempen yang beliau berucap di Iskandariah, berucap di kampung-kampung tu sekalian, berbeza dengan siri kempen calon-calon lain. Apa dia sebut tuan sekalian? La khairatina illa bi tatbiq syariatillah. Kita tak ada kebaikan dalam negara kita kecuali selepas melaksanakan syariat Allah. Tuan-tuan sekalian, saya dengar sendiri dengan telinga saya kempen di sebuah negeri nama apa nama Mahallah Kobra. Seorang pemimpin ikhwan muslimin yang iring beliau berkempen nama dia Dr. Sofah Hijazi. Ha, Dr. Sofah kata dalam keadaan Dr. Mursi ada depan. Tuan-tuan sekalian dia kata insya-Allah dalam masa terdekat ini kita akan dapat buka Baitul Maqdis di tangan Dr. Mursi dan insya Allah kita akan jadikan bahawasanya Baitul Maqdis sebagai ibu negara khilafah kita yang baru. Tuan-tuan bayang. masa itu Israel dan juga Ehud Barak dan juga Netanyahu tak boleh tidur tuan-tuan. dengan sebab kempen yang begitu hebat. Dan akhirnya ternyata memberi kemenangan Dr. Mursi apabila mendapat 13 juta undi pada 30 Jun. Sohlah diumumkan 30 Jun 2012. Asahlah bahawa Dr. Mursi ditambalkan menjadi presiden yang baru. Seorang presiden yang pertama dipilih oleh rakyat. Tuan-tuan bayang, semenjak daripada tertubuhnya Republik Arab Mesir, tuan-tuan baca sejarah balik, Mesir sebuah dulu sistem beraja tumbang tahun 50-an, yang ya, King Farouk yang membunuh Asyai Asal al Banna tu tuan sekalian, ha, tumbang beraku revolusi rakyat, tertubuhnya Republik Arab Mesir, bermula dengan jeneral pertama sebagai presiden nama dia Muhammad Nagib kemudian Jamal Abdul Nasser, Anwar Sadat, Hosni Mubarak, kesemua mereka ini adalah kalangan tentera bukan pilihan rakyat. Maka Dr. Mursi adalah seorang presiden pertama yang dipilih oleh rakyat. Kebetulan daripada gerakan Islam yang 60 tahun dimusuhi oleh oleh Amerika Israel tiba-tiba tuan-tuan. Sebab itu saya, saya pernah sebut kepada kawan-kawan, tuan-tuan bayangkan kalau al syahid Hasan Al-Banna yang tu buka Ikhwan tahun 49. Dia sendiri tidak percaya bahawa akan lahir seorang presiden yang mentah negara daripada daripada gerakan yang diasahkan oleh beliau yang telah ditembak mati oleh ah King Farouk perisikan dia tahun 49 tuan-tuan Jadi ini tuan sekalian, ha kita tengok situasi yang berlaku dan alhamdulillah semua rakyat seronok bergembira dengan kedatangan dengan kemenangan tersebut dan tuan-tuan lihatlah ha sebelum pada itu kita lihat ha di Mesir ini tuan-tuan ada dua dua musuh yang dilihat memberi ancaman besar kepada negara haram Israel dan juga Amerika yang tuan-tuan kena ingat yang pertama nama dia Al Azhar Ah ha, yang ini pernah disebut oleh Gladstone seorang pemimpin British satu masa dulu tuan tuan sekalian bahawa ah ha, hunaka arba'u qubat kita ni orang orang barat ada empat halangan dengan orang timur. Dia sebut dia menggelarkan kita orang Islam sebagai orang timur tuan-tuan. Apa dia empat dia sebut yang pertama mushaf Quran. Ah ha, ni Quran sebagai halangan besar kalau kita berjaya ah, ha, ha, jauhkan umat Islam daripada Quran sekadar buat musabaqah sekadar buat tanding yang menang boleh pergi umrah Kemudian yang nak buat Islam, yang nak buat hukum Quran kita lawan, kita penjarakan, kita tekan, ha, maka berjaya pada masa itu Quran. Tonton, yang kedua dia sebut Kaabah. Ah, ha, yang ketiga iaitu yang disebut sebagai solatul Jumaah, sembahyang Jumaat. Ah. Yang keempat ialah musuh kita dia kata Al-Azhar, Al-Azhar yang berada di Mesir. Batu tuan-tuan sekalian. Ha, kita lihat ha, semenjak daripada dulu sistem ataupun percubaan untuk rosakkan sistem Al-Azhar sampai hari ini tuan sekalian walaupun ada sedikit kejayaan yang saya sebut pada zaman Husni Mubarak tetapi inilah kekuatan yang menjadi benteng kepada umat Islam adanya Al-Azhar saya teringat berlaku satu ha, tuan sekalian antara ketah kerja pada zaman Jemaah Abdul Nasir tuan, -tuan sekalian ha, telah dibuat satu ketah kerja oleh seorang menteri zaman Jemaah Abdul Nasir nama dia Zakaria Mahidin. Zakaria bin Hadin tulis satu buat satu kerja kertas kerja tu macam mana cara nak rosakkan Al-Azhar tuan-tuan sekalian. Antara yang pertama dia sebut ialah dengan membeli ulama-ulama Al-Azhar. Tuan-tuan bayang ada ulama-ulama ni disogokkan dengan duit untuk mengeluarkan fatwa-fatwa yang karut, yang syaz, yang pelet, yang bercanggah dengan uh, apa nama ulama ulumah bercanggah dengan jumhur pendapat ramai ulama. Ha uh, tuan-tuan sekalian lahir pada masa itu saya ingat uh, tahun 50-an. Uh, seorang ulama nama Syekh Ali Abdul Razik ha, Syekh Ali Abdul Razak tuan, -tuan sekarang tulis satu kitab, satu artikel, ha, satu artikel ha, yang menulis bahawa ha, Nabi SAW mengasahkan negara di Madinah tak ada kena mengena dengan agama. Ini, ini ucapan dia. Ha, ataupun tulisan dia yang cukup bahaya. Ha, sedangkan kita lihat dalam sejarah kenapa Nabi berhijrah? Kerana nak buat Islam. Sedangkan Nabi di Mekah telah ditawarkan dengan pelbagai tawaran. Kalau Nabi terima tuan-tuan sekalian, kalau kita tengok dari logik akalnya patut Nabi terimalah kan bukan kau ini perjuangan nabi nak berkuasa patut nabi terima tapi kenapa nabi tolak tuan sekalian sanggup berhijrah tuan-tuan sekalian kerana kita tengok pada masa itu kalau nabi terima mesti bahawasanya nabi dan juga orang Islam terpaksa tunduk kepada kehendak dan kemahuan golongan musyrik maka sebab itu Islam tidak berkuasa nabi tolak terpaksa cari tapak baru bernama al-madinah al-munawwarah tuan-tuan sekalian maka sebab itu akhirnya tuan sekalian puluhan ulama telah menjawab balik tulisan Syekh Ali Abdul Razak dan tuan-tuan sekalian disebut dalam ha, dalam sejarah bagaimana Syekh Ali Abdul Razik dipanggil oleh lembaga disiplin Al-Azhar Dibicarakan ha, Syekh Ali Abdul Razik dengan sebab tulisan dia yang sesat ha, Maka dibicarakan dengan kata satu sumber tuan-tuan sekalian -tuan, Bila Syekh Ali Abdul Razik masuk dalam ha, mahkamah lembaga disiplin Bagi salam tuan-tuan sekalian -tuan, seorang ulama pun tak jawab salam dia ha, Kerana marah pada tulisan yang cukup ha, menyeleweng dan menyesatkan umat Islam Maka untuk sekali dibicarakan dia ni dan akhirnya Syekh Ali Abdul Razik didapati bersalah dan dilucukkan semua jawatan dia daripada Al-Azhar. Ini pernah berlaku dalam sejarah Al-Azhar untuk merosakkan Al-Azhar. Tuan-tuan baca yang kedua, musuh iaitu bernama Ikhwan Muslimin. Ini tuan-tuan sekalian atau pemuslim brotherhood ini yang kita lihat menjadi ancaman besar. Tuan -tuan, sebab apa kita tengok Ikhwan Muslimin di Grunie? Sedangkan kalau tuan-tuan tengok dia musuh, saya sebut terlalu banyak parti Islam. Saya boleh baca parti Nur, ah parti Salafi, Jamaah Tabligh Ha, apa lagi yang tak ada di Mesir? Semua ada. Tetapi kenapa ikhwan muslim ini ditekan begitu hebat tuan-tuan sekalian? Kerana bercakap bab politik. Ha, kerana bab mengancam kedudukan pemerintah. Ha, maka dengan sebenarnya. Saya nak sebut ha, tuan-tuan sekalian. Sehingga parti salafi. Salafi, dakwah salafi. Ya. Dia, dia, tak ada guru ni tuan-tuan sekalian. Bahkan tuan-tuan sekalian -tuan, dakwah salafi adalah gerakan yang bersekongkor dengan Abdul Fattah Sisi. Menggulingkan Dr. Mursi. Tuan-tuan maka sebab itu kita bukan nak memperolehkan gerakan Islam yang lain tetapi cuba tuan-tuan nilai dan kaji kenapa ikhwan muslimi yang lebih hebat ditekan walhalnya di samping gerakan-gerakan atau dakwah gerakan Islam yang lain terlalu banyak di Mesir, kenapa ikhwan yang ditumpu dan dijadikan ha, tempat untuk ditindas dan sebagainya ini membuktikan bahawa betul lah tuan-tuan lihat dalam surah hijrah Ha, sebelum pada itu kenapa Nabi ditekan, ha, para sahabat di, di, di seksa dibunuh kerana pada masa itu sudah dilihat bahawa Nabi SAW Islam ha, telah pun menggugat kedudukan Abu Lahab. Kerana itu ha, tuan sekalian di, ditekan dan ditindas. Ha, kalau bercakap soal biasa-biasa tuan sekalian maka tidak ada ha, tidak ada kepentingan untuk ditekan dakwah Nabi sehingga Nabi cakap untuk mendapatkan kedudukan ha, negara nak melaksanakan Islam maka Nabi berhijrah maka masa itu ada ditekan tuan-tuan tengok ha, ikhwan muslimin semenjak ditubuhkan tahun aa, 28 tuan-tuan sekalian oleh Asyai As al semenjak itu tidak pernah ha, ikhwan muslimin ha, tidak pernah tidak berhadapan dengan tekanan yang tuan, -tuan lihat selepas pada itu diharamkan ikhwan muslimin ha, pernah jamaah Abdul Nasir tuan-tuan sekalian men, ha, menangkap ha, satu malam tuan -tuan, operasi tangkapan kepada pemimpin ikhwan 17,000 orang satu malam Ha, tuan-tuan lihat pula kemudian ma, ha, diharamkan ha, semua kelengkapan, harta benda, markas, pejabat ikhwan disita ha, Kemudian ada kalangan ulama' mereka yang dihukum gantung, difitnah di macam hari ini Difitnah kononnya terlibat dengan gerakan pengganas, teroris eh, Alasan yang sama digunakan oleh Amerika untuk menekan kumpulan Islam ha, Kononnya untuk menentang, memerangi pengganas Maka hari ini juga, ha, tuan-tuan lihat semenjak daripada dulu Kononnya hari ini yang berada di Mesir Ikhwan sebagai pengganas Tuan-tuan modus operandi pada zaman Jawa Nasir ditubuhkan satu unit polis pada masa itu, unit perisikan polis yang pakai pakai perkhidmat, nama yang Amni Daulah. Tuan-tuan bayang, setiap hari berlaku letupan di pasar, berlaku letupan di gereja, berlaku letupan bom di pawagam-pawagam tempat awam yang menyebabkan kematian kepada rakyat awam. Tuan-tuan bayang, akhirnya esok Kementerian Dalam Negeri buat kenyataan bahawa ikhwan muslimin menjadi dalang Ah ha, kepada letupan. Tuan-tuan, hati mana yang tak marah bila yang mati, yang meninggal itu mungkin saudara dia, kawan dia. Maka menyebabkan rakyat benci kepada ikhwan dengan sebab propaganda jahat. Daripada keajak ini berpuluh tahun sampai hari ini kalau tuan-tuan pergi, adalah yang jenis lagi, yang masih lagi dah ha, ditakut lama ini masih melihat bahawa ikhwan muslimin. Sebab apa tak suka? Sebab pengganah itu ya. Kata ikhwan muslimin pernah merompok, pernah curi anak darah, tak ada pun. Pernah merompok duit, tak ada pun pernah buat rasuah, tak ada pun, dia tak leh nak akhirnya jawapannya, dia membenci hanya membuta tuli dan akhirnya inilah yang terjadi tuan sekalian, maka kita nak sebut cabaran yang dia lalui ini, tuan sekalian, semenjak puluhan tahun ini akhir sekali, mematangkan tuan sekalian dan di sebelah meledak kebangkitan rakyat, dan akhirnya ikhwan muslimin mendapat kuasa dan diberikan Ha, akhirnya dengan pelaksanaan syariat melalui lisan Dr. Musri diberikan kuasa oleh Allah Subhanahu taala. Jadi saya rasa cukup sangat pertama wallahu alam. Terima kasih kepada Ustaz Abdul Malik Abdul Karim di atas uh, mukadimah Mu awal tuan-tuan program bicara Mesir pada malam ini tuan-tuan sekalian baik. Sebagaimana yang saya sebut tadi Mesir tuan-tuan sangat penting. Ustaz Malik juga menjelaskan betapa pentingnya Mesir tuan-tuan hingga dilihat sebagai kiblat ilmu umat Islam. Ini si pertama yang ditumbuhkan dalam dunia Bukan semata-mata dunia Islam Tapi seluruh dunia Tuan Universiti Al-Azhar Daripada Masjid Al-Azhar Dua abad lebih awal daripada Bologna Universiti dan Soreno Universiti tuan, tuan di Barat Tuan-tuan sekalian Tuan-tuan sekalian Di sini juga tapak Kerajaan Islam Kalau kita lihat Kita kalau belajar Taman Islam di sekolah Anak-anak kita terhenti Sampai kerajaan Abasyah Lepas tu tak tengok dah Tuan-tuan Kerajaan Fatimiyah Mamluk Tak tengok dah kerajaan Ayubiyah Tuan-tuan sekalian dan ketika zaman imperialism zaman penjajahan barat eh, abad ke-19 awal abad 20 ketika barat sedang gairah menjajah bumi umat Islam di Mesir muncul fahaman pan islamism ulama-ulama eh, di sana tuan-tuan Syekh Muhammad Abduh Syekh Jamaluddin Al-Afghani Syekh Rashid Rida tahun sekian hingga fahaman ini merebak ke seluruh dunia Islam membangkitkan semangat orang Islam untuk berjuang untuk menantang kuasa penjajah di negara masing-masing sampailah ke negara kita tahun sekian anak-anak muda yang cerdik tuan-tuan memilih Mesir sebagai kiblat ilmu belajar di Mesir Universiti Al Azhar orang tempat kita pun sama Syekh Ahmad Ismail Fatani tuan-tuan ha tuan-tuan sekalian itu belajar di Mekah tuan-tuan sekalian -tuan. tak tapi pernah ziarah ke Mesir tuan-tuan sekalian -tuan. dia tuan, tuan guru besar juga tuan, -tuan guru dia kepada tuan, -tuan guru Haji Hasan bin Munas tu janggut di Kelantan lihat ustaz Yusuf Zakir Yaakob seorang pemikir ha, tanah Melayu tuan-tuan sekalian -tuan -tuan yang banyak yang menghasilkan penulisan belajar Universiti Al Azhar Profesor Doktor Zulkifli Muhammad tuan sekian, ha, belajar di Mesir tuan sekian, Ramailah ha, ribuan ha, eh, cendekiawan Islam yang belajar di Mesir termasuk negara lain daripada Iraq Syekh Muhammad Mahmud Sawah tuan sekian, Ha, belajar di Mesir Al-Azhar. Jadi Al-Azhar ni tuan sekalian, dan Mesir tuan tu sangat eh, diperhatikan oleh kuasa barat. Mereka merancang untuk merosakkan umat Islam apatah lagi disebut tadi untuk dan memastikan wujudnya negara Israel di bumi Israel berfalestin maka British tuan sekian telah memastikan Mesir mereka dapat kawal sebab tu Mesir terikat dengan posmos treaty ataupun perjanjian posmos tak dibenarkan mesir jordan syria lebanon iraq untuk campur tangan dan urusan eh, barat untuk menegakkan negara israel di atas bumi palestin yang berjuang ni tuan-tuan adalah anak-anak muda daripada mesir eh, ikhwan hantar lebih 10000 orang anggota terbaik mereka termasuk Dr. Said Ramadan yang ini menantu kepada Imam Hasan Al-Banna Syekh Abbasisi seorang penulis seorang ahli tarbiyah yang hebat dia menulis menyebut bagaimana anggota ikhwan berada pada barisan hadapan dan sebab itu British sangat marah British mengarahkan Raja Faruq memanggil anggota ikhwan balik ke Mesir dan balik ke Mesir dipenjarakan beramai-ramai ini berlaku Disember tahun 1948 Hasan Al-Banna tak kena penjara lagi ada muslihat rupanya tuan-tuan 12 Februari tahun 1949 akhirnya Hasan Al-Banna mati mati dibunuh tuan-tuan dan inilah persoalan mengapa Israel, Yahudi, Laknatullah ni benci sangat kepada Doktor Muhammad Mursi Yang merupakan tokoh kepada Ikhwan Muslimin Jadi tuan-tuan sekalian Ini cerita panjang lah berkaitan dengan Mesir Sangat menarik Jangan tuan-tuan kata tak ada kena-mengena dengan kita tuan Jangan Sebab Mesir ni dia kiblat ilmu dan kiblat politik umat Islam Sejak zaman berzaman tuan-tuan sekalian Hingga pula melibatkan bagaimana Kerajaan negara teluk macam UAE-nya tuan-tuan sekalian Macam Saudi-nya tuan-tuan sekalian Juga campur tangan berpakat dengan kuasa barat yang lain termasuk Israel untuk menjatuhkan Dr. Muhammad Mursi Al-Hafiz seorang tokoh yang presiden kelima Republik Rakyat Mesir yang pertama sejak jatuh monarki di Mesir pada Julai tahun 1952 naik Jenderal Najib presiden pertama yang kedua Jamal al Nasir zaman itu tuan-tuan puluh ribu disebab penjara termasuk pembunuhan kepada pemikir Islam Mesir ni tuan-tuan pemikir dia bukan sekadar menulis untuk Mesir ditulis karya tu untuk dunia tuan-tuan. Doktor Abdul Kadir Audah, hebat. Hebat Doktor Abdul Kadir Audah tuan. Saya Kutub. Tengok kita sampai sekarang di mana-mana kita dia tuan-tuan. Di -tuan. dalam masjid kita ni, ma'alifit tariqnya Al Adalah fil Islam atau translate apa? Social Justice in Islam. Ah, ha? tuan sekalian, Tafsir fi Zilal Al Quran. Dunia ni tuan-tuan ni bukan kata ha? bukan kata di Malaysia translate bahasa Melayu saja tuan-tuan. Saya ingat Young Ridley, wartawan terkenal Yuki young really tuan, tuan Islam. Rupanya salah satu asbab Tuan-tuan masa dalam penjara di Afghanistan dia tahan Tuan-tuan. Anggota Taliban beri dia Al-Quran terjemahan dan juga The Milestone Fitri. Tulisan Said Kutub. Akhirnya dia Tuan-tuan dapat maklumat dan penceram kata Islam, dia balik ke Yuki buat kajian buat kajian, dia masuk agama Islam. Hebat Tuan-tuan Said Kutub. Tuan-tuan pemikir yang hebat Tuan-tuan Said Kutub. Syekh Yusuf al-Tanat mati dibunuh. Ah tuan-tuan, Syekh Sultan Al-Mashura, Syekh Fatah Ismail mati syahid dibunuh digantung. Ketua Muslimat Zainal Ghazali dipenjara dengan kerja berat tuan, tuan Hingga dibebaskan zaman Anwar Sadat tahun 1971. Lepas tu mati zaman Nasir naik Anwar Sadat presiden ketiga. Anwar Sadat mati di Bedil. Ah ini mesti ni banyak konflik darah tuan-tuan. 6 Oktober, bukan kan 6 Oktober bukan ni bagaimana gabungan penentang Fatah Sisi buat gerakan untuk masuk datang tahrir mereka nak commemorate memperingati peristiwa 6 Oktober. Ha itu peristiwa 6 Oktober tahun sekalian peristiwa apa? Perang Ramadan tahun 1973 inilah julung kali Arab ni lawan Israel boleh menang. Perang Ramadan itu pun pelibatan para alim ulama anggota-anggota ikhwan. Ha tokoh-tokoh tokoh, Syekh Hafiz Salamah berjuang di barisan hadapan. Jadi Anwar Sadat mati kena bunuh 6 Oktober tahun 81 naiklah Hosni Mubarak tahun sekalian. Ha? tengok zaman gelap kepada Palestin dahsyat tuan-tuan Ha, kepungan kepada Gaza sangat teruk tuan dan sekalian. bagaimana Allah makbulkan doa orang tertindas, orang dizalimi. Ha, tak disebut tuan-tuan bagaimana berlaku saurah revolusi Ahmad di Mesir jatuh Hosni Mubarak dibuka ruang demokratik ikhwan tubuh Hizbu Wal Adalah atau FJP Freedom Justice Party akan menang tuan sekalian. Tuan-tuan baik. Pusing yang kedua. Ha, seronok tanya Ustaz Malik sebab dia ada dia saksi yang hidup tengok macam mana proses transisi kuasa tuan sekalian. Baik. Soalan saya, apakah perancangan musuh yang mereka buat konspirasi ini? Ha? Saya tanya A e, sampai Z hingga jatuhnya Dr. Muhammad Mursi Al-Hafiz. Silakan. Baik, tuan-tuan yang dikasih dan rahmati oleh Allah SWT sekalian. Uh, saya berada di Mesir menyaksikan tuan-tuan sekalian hari uh, jatuhnya Hosni Barak. Dan hari menangnya Dr. Mursi, saya berada di Mesir dan ha, uh, kita menyaksikan keputusan yang diumumkan oleh jatuh kuasa pemilihan bahawa tuan-tuan sekalian akhirnya menyebelahi Dr. Mursi walaupun kita mendengar daripada dapat maklumat tuan-tuan sekalian ada jenis hakim-hakim sebab di sana yang menyelia pilihan raya ni bukan SPR pegawai biasa tuan-tuan sekalian hakim-hakim mahkamah yang kita tahu hakim-hakim mahkamah ni semuanya dalam lantikan mubarak maka di akhir-akhir kita dapat maklumat ada percubaan untuk menipu keputusan dan akhir sekali Alhamdulillah dengan kepakaran taklimat yang digunakan oleh kaum muslimin aku sekali mengumumkan kemenangan seperti mana yang tercatat dalam borang dan mereka yang catit dia menang Dr. Musri tuan sekalian petang itu kita dengar hampir seluruh masjid-masjid di Mesir bertakbir tuan sekalian mengumumkan secara langsung pengumuman tersebut live melalui pembesar suara masjid dan mereka tuan kita menangis Ha, terus saya seronok, Dr. mesti menang, sujud syukur terus. tersembang menyembah bumi, sujud syukur pada Allah. Dan tuan-tuan, hari jatuhnya Dr. Mursi juga saya berada di Mesir pada 3 Julai 2013. Tuan-tuan sekalian, -tuan, tiga situasi yang saya nak sebut, saya nak kongsi bersama tuan-tuan, tiga tiga-tiganya berlainan. Walaupun dari sudut kita tengok kegembiraan dan ada kesedihan, tetapi saya nak cuba tuan-tuan sekalian -tuan, sebut hari jatuhnya Dr. Mursi yang saya teringat, Almarhum Syed Kutub. telah mencatatkan bagaimana hari meninggal dunia yang Hassan Al-Banna pada 11 Februari tahun 49 kita semua baca sejarah kita sekilas Syekh Banna pergi ke pejabat Syuban Al-Muslimin ha, pemuda Islam dengan adik ipar dia tuan sekalian pergi ke pejabat pejabat tu sampai sekarang masih ada kita lalu di tengah bandar Kaherah inilah pejabat di bawah itu darah Hasan Al-Banna tuan sekalian gugur di tembok di situ masih ada bangunan tersebut sampai hari ini Tuan-tuan, di tembok seolah-olah bila mana ditahan teksi, dia naik teksi, apa teksi melepaskan beberapa das tembakan dan akhirnya dia bawa ke hospital dan dirawat tetapi kerajaan pimpinan Raja Farouk pada itu memberi arahan supaya tidak dirawat Hasan Banan secukupnya lalu meninggal dunia menghembuskan nafas terakhir pada 11 Februari tahun 49 mudah Allah Taala rahmati roh dia. Tuan-tuan sekalian, maka Said Kutub pada masa itu berada di Amerika. Yang peliknya Said Kutub kata dalam buku tulisan dia kenapa pada hari itu penganut Kristian warga Amerika begitu seronok mengadakan pesta. Walhalnya dalam masa yang sama gereja-gereja di Amerika membunyikan loceng. Ha, Tuan sekalian seolah-olah pada hari tersebut ha, adalah hari untuk mereka semayang. Kita sebut pada hari Ahad. Ha, semayang mereka tetapi hari itu bukan hari Ahad. Hari kebesaran mereka tetapi kenapa mereka lihat berseronok berpesta. Lalu dikaji Tuan sekalian rupanya hari itulah di Mesir. Asyahid As Hassan Balmati dibunuh. Rakyat Amerika Tuan sekalian penganut Kristian berseronok dengan kematian. Mujadid pejuang agama Allah Ta'ala ni. Tuan-tuan saya tak sempat tahun 49. Tetapi saya sempat 2013. Tuan-tuan, 2013 orang yang dedam kesumat dengan Morsi, orang yang tak mau Islam didaulatkan di Mesir, kita dapat lihat mereka berseronok pada 3 Julai tahun 2013. dengan dengan buat pesta macam-macam tuan -macam, sekalian sehingga di rumah ha, apartment saya tinggal tuan sekalian orang sudah tampal penuh gambar Abdul Fattah Sisi di hadapan pintu pagar kita sakit hati tuan, -tuan sekalian. ada kawan kita 4 Julai pergi exam. perubatan tuan, -tuan pergi exam belum lagi jawab jawab soalan tu sekarang doktor ni tuan sekarang lecturer ni rupanya orang anti Mursi. masuk dalam dewan exam dia kata kamu pada hari ini jawablah apa sekalipun kamu akan lulus. Aku seronok sangat. Tuan -tuan. Ini kita kita saksikan tahun 49 kita tak sempat tengok. Ah sekalian ini yang saya sendiri saksikan dan dengar telinga daripada cerita yang berlaku. tuan, -tuan kenapa begitu? Hebat Dr. Mursi. Persoalannya kenapa sampai tahap dimusuhi Dr. Mursi sampai tahap itu? Tuan-tuan lihat Ha 2 hari lepas perbicaraan olok-olok mahkamah. Ni tuan sekalian. Ha kita tengok tuan sekalian, ha pada ha, Baru ni dihadapkan Dr. Mursyid ke mahkamah. Saya ingatkan kotlah dia ada pertuduhan merompak ataupun menyuap, menggelapkan duit rakyat berpuluh-puluh bilion ke ataupun tuan sekalian kerana memberikan rasuah, menyeleweng duit rakyat ke. Saya baca nas atau ha, sekalian ha, dalam bahasa Arab pertuduhan yang dihadap kepada orang semua satu pun tak ada berkaitan dengan penyelewengan pembunuhan tu sekalian. Aku ada hubungan sulit atau skandal dengan siapa-siapa perempuan tak ada tu sekalian. Ha, dicas Dr. Mursi hanya sebagai kononnya membunuh penunjuk perasaan dan meleraikan himpunan rakyat pada 5 Disember 2012 dengan cara yang paling kejam sehingga terbunuhnya tiga orang rakyat Mesir. Tuan, saya ingatkan 30,000, 3 000, 30, 000. Tiga orang dan seorang daripada mereka ialah wartawan akhbar Mesir bernama al Husaini Abu Dhif. Tuan-tuan, tiga orang. Jadi kita baca tuan sekalian, nak gelak pun ada, nak marah pun ada. Apa hal nak tuan sekarang, sebab Dr. Mursi ke mahkamah kita tengok dua hari lepas tidak pakai baju banduan. Tidak pakai pakaian tahanan reman sebab tuan sekarang, di Mesir saya nak sebut ada dua pakaian. Pada mereka yang dapat ditangkap selagi mana ha, tuan sekarang, di soal siasat mereka ni dalam tahanan mereka hanya perlu berpakaian serba putih. Ha, dengan kemeja dan dipakailah putih. Ini kita tahu ini adalah mereka yang masih di Tahariman, Yang kedua pakai paku ah ha, pakaian banduan. Tuan-tuan sekalian, iaitulah baju satu suit, satu, satu satu pakaian yang lengkap warna biru tua. Tuan-tuan sekalian. Ah ha, ini mereka kita tahu ini ha, kalau mau barok pakai biru tua ke mahkamah. Ini orang ini menjalani hukuman penjara banduan tuan-tuan sekalian. Tapi Dr. Musli tak pakai dua pakaian ini. Dr. Musli ke mahkamah tuan-tuan sekalian pakai, pakai pakai kot, pakai kemeja, pakai seolah-olah dia nak pergi ke pejabat tuan-tuan sekalian. Sebab itu, tuan-tuan bila pejabat wakil pejabat peguam negara soal siasat dia tuan sekalian soal siasat soalan tak apa-apa tak ada kaitan dengan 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 tuduhan pun sebab tu apa jawapan Dr. Mursi ana ar-rais lil balad kamu kena ingat aku ni presiden yang sah dalam negara tak terjawab diam semua tuan sekalian wakil pejabat peguam negara yang semuanya adalah dilantik oleh mubarak tuan, sekalian ini kita nampak hezah hebat Dr. Mursi tuan sekalian yang boleh bertahan sampai hari ni Lepas tu saya buat tuan silan. Ha? Saya tanya, kalau sekiranya Dr. Mursi nak tamatkan permainan dengan mudah. Kalau kita lah kena tuan sekalian. Rakyat dah ribuan dah mati. Ha, tuan sekalian kita pula kena penjara. Tuduhan tak apa-apa. Yang akhirnya saya saya yakin tuan sekalian. Kalau kena Allah lah. Ha, kalau akhirnya kesudahan mungkin Mursi akan penjara mungkin 10 tahun, 20 tahun. Ini kesudahan perbicaraan ini. Tapi ditangguh pada 8 Januari 2014. Tuan-tuan. Ha. Dan akhirnya kita tengok Ha, kalau mursi nak mudah, kenapa tak pergi berlutut depan Abdul Fattah Sisi? Berlutut, okay, saya minta maaf lah Abdul Fattah Sisi, saya mengakui, saya silap dan saya ikut perintah. Boleh tak tuan? Boleh. Tetapi bukan itu maruah yang ada pada seorang Muslim, Ha, nas awi syahadah. Ini yang diulangi oleh Mursi. Sama ada aku menang ataupun aku gugur sebagai syahid. Tuan, -tuan sekalian. Ini dua pilihan yang ada pada Dr. Mursi dan rakyat Mesir pada hari ini. Tuan, -tuan sekalian. Sebab itu saya nak sebut. Tuan -tuan ha, saya balik pada cerita bila dia ditabal ataupun disoh jadi presiden. Tuan-tuan lihat hidup beliau seorang yang cukup sederhana. Yang saya boleh sebut lebih sederhana daripada Ahmad Nidijak. Yang tuan-tuan tengok ada gambar Facebook Dia tidur atas lantai. Tuan-tuan ha, tengok tidur atas lantai. Tidur atas lantai. Ha, jadi tuan sekalian, ha, lahir Dr. Morsi tuan sekalian naik. Apa yang disebut tuan sekalian? Saya tidak akan tinggal di istana presiden. Tuan-tuan bayang, Qasr Ittihadiyah, ha, istana yang sebesar itu dia tak mau tinggal. Bahkan menjadikan pejabat istana itu sebagai pejabat dan tuan-tuan lihat selepas dia pernah presiden, siapa saja yang nak masuk pejabat dia boleh, siap boleh minum teh, di hidang teh. Ha, rakyat kata sebelum Sunni Barok aku tak boleh masuk istana dia kata, Tapi masuk Mursi, bebas nak masuk tuan-tuan sekalian. Maka kita lihat tuan sekalian tak mahu. Habis muslim ada mana? Saya akan terus tinggal di rumah sewa saya di Tajam Makham. Tuan-tuan bayang. Kita orang bandar orang kampung pun ada rumah sendiri, tanah sendiri tuan-tuan. Tetapi Mursi hanya tinggal di apartmen yang disewa semenjak dipilih ataupun bertugas sebagai lecturer apa syarah bahagian engineering kejuruteraan tuan-tuan sekalian. Maka tuan-tuan sekalian -tuan, apa lagi ini buat? Iaitulah tuan-tuan sekalian -tuan, membatalkan konvoi pengiring presiden tuan-tuan. Ha, sebab Ah, ha, kita tengok presiden nak pergi ziarah orang sakit, nak pergi melawat tapak projek, nak pergi semayang Jumaat tuan-tuan zaman Hosni Mubarak, kenderaan polis yang mengiring Hosni Mubarak ada lebih kurang 500 buah. Sekali turut, Contoh dia nak main, nak masjid, masjid ni, tuan, masjid Antisom ni, tuan-tuan. 500 buah eskort dia, kiri kanan depan belakang. Sebab apa? Dia teringat zaman Anwar Sadat tu, kena tembak tu. Ha, jadi lebih baik dia takut dengan ini pemimpin yang zalim, takut pada bayang-bayang sendiri. Tuan-tuan tengok Saidina Umar Al-Khattab. Ha, bila mana orang tanya, mana khalifah tu? Tengah tidur bawah pokok. Eh, hey, relax. Tak ada pengawal tu. Sebab apa? Nak takut apa? Dia adil. Orang yang takut ni. So orang yang zalim. Saya orang takut ni. Tak Maka akhirnya kita tengok. Ha, tuan sekalian, Dr. mesti kata ayah 400 atau ha. 500. Ha, tuan sekalian, tuan tahu satu kos. Ha, duit rakyat terpaksa dihabiskan untuk bayar untuk kos perjalanan Ah ha, satu perjalanan dia nak pergi tu sekalian 4 juta pound egypt habis begitu saya duit rakyat. Eh hey, tak apa, Mesir kaya. Mesir kaya. Mesir ada sektor pelancongan, perindustrian, pertanian, tuan-tuan. Ada petroleum, ada gas, ada lombong emas. Allah Taala beri lombong emas pada Mesir di Sinai, tuan-tuan. Satu yang saya nak sebut tuan ah, ha, yang Allah Taala beri pada Mesir iaitu lah nikmat terusan Suez. Anak-anak kita belajar tersiap, tuan sekalian terusan Suez yang begitu strategik ha, yang mana kapal-kapal ha, daripada negara Eropah sebenarnya terpaksa lalu kerana dia jalan yang akan memendekkan perjalanan ha, di kapal ha, yang tuan sekalian purata satu tahun ha, kepada Mesir saja daripada ah ha, kemasukan turusan Suez Suez saja ni tak masuk pelancongan tak masuk lagi petrol tuan sekalian 100 bilion USD setahun untuk kemasukan negara bagi turusan Suez tuan mana pergi duit 30 tahun sering mana pergi duit Ha, dalam poket esnya barok lah tuan-tuan sekalian sebab tu kita tak pelik. Lepas dia tumbang Februari 2011, aset dia tengah di istihad antara negara antara pemimpin paling kaya dalam dunia. Ada 670 bilion USD. Wih, kaya Ustaz 670 bilion USD. Eh tuan-tuan, dia makan makan nasi semulut itu juga. Orang kaya yang tu sekarang makan nasi semulut. Kau makan 670 keping roti canai, tak bagi. dah juga. Siap-siap ada doktor tak pergi makan. Tak boleh tuan-tuan sekalian. Ya. Eh? <tongan> Bagi juga lima tahun sekali. Ha <tongan> ada ya. Nah <tongan> saya cerita ni ha tuan-tuan makna kata ah, saya nak cerita. Saya cerita ni bukan ha tuan-tuan boleh chat apa yang saya saya baca ni saya saya tengok tuan sekalian baca akhbar dan tengok keadaan ha tuan sekalian maka sebab itu tuan sekalian kita lihat taraf kemiskinan di masa teruk teruk cukup teruk kadar miskin kadar buta huruf tuan sekalian rakyat mesti buta huruf tak pandai macam 30% tuan-tuan bayang 90 juta rakyat muslim 30 peratus eh, 30 juta rakyat muslim tak pandai membaca tak pandai menulis buta huruf dan mereka ni lah tuan sekalian yang digula-gulakan oleh pemimpin mereka setiap kali ha, diingin kali mubarak buat juga pilihan raya 5 tahun sekali buat ha, tetapi ha, bila buat pilihan raya tuan sekalian yang keluar mengundi cek-cek tak sampai 10 peratus pun keluar mengundi sebab apa? Ha, tuan sekalian, rakyat tak dia benar mengundi. Ha, yang tu, ada dah. Ha, kala, ni, tuan sekalian, jangan bimbang sebab ada dah yang akan mengundi. Ha, ada dah. Tak payah pergi, susah pergi mengundi. Ha, sebab ada dah yang akan mengundi. Siapa? Wallahu'ala. Tuan sebab tu rakyat pergi beratur, dia tambah gas penuh mata. Rakyat masuk ke tingkat tuan sekalian, dipukul, dia belasah tuan, -tuan sekalian. Yang akhir sekali rakyat melihat demokrasi tempang. Dan akhirnya bila keluar keputusan, 99.9% rakyat muslim menyokong parti muarai. Tengok data pemilih, keluar tak sampai 10%. Peratus. Bila orang memutuskan, menang besar. Dan sekarang inilah yang saya sebut penipuan yang berlaku. Tazwir interkabat. Ha, penyelewangan yang berlaku. Tuan -tuan, ha, saya nak sebut satu lagi. Ha, kenapa? Faktor. Tuan -tuan sekalian, baru ni dapat dicukup, dapat ditangkap pada zaman Mursi. Seorang ketua samseng sebuah negeri. Namanya Sabri Helmi Nakhnuh. Ni, seorang ketua samseng baru ni. Mana seorang ketua samseng? Negeri sekarang ada. Bukan lagi ketua samseng seluruh Mesir Seorang baru ditangkap. Tuan tuan ditangkap dia ni dan kita lihat rupanya selama lebih kurang 30 tahun dia dijaga dan di, dikawal oleh seorang menteri nama dia menteri dalam negeri Habib Adli tuan-tuan sekalian. Dan Habib Adli bila nak buat apa tuan, -tuan bayar 2 juta maka orang ni boleh tuan, -tuan sekalian. Bila pilihan raya bayar 2 juta pandailah dia sehir, dia buat dan insya-Allah goyang kaki balik tak perlu berkempen. Ah ha, nanti naiklah nama sebagai yang berhormat cerita di Mesir. Dan sekarang guna khidmat militia something <guna> untuk menang dalam pilihan raya. Jadi, tuan <guna> sekalian, ini yang berlaku. Habis dah. Ha, habis dah. Ini tuan sekalian. Sobri Helmi Nakhnuh ke, Mubarak ke, Habib Adli ke, Menteri-Menteri ni. Bebas. Habis dah. Habis dah. Habis dah. Habis dah. Ha, revolusi 2011. Hari ni sudah walaupun tak di isytihar tamat saya hari ni istirahat, sudah puan mati habis dah. Ha, mubarak bebas tu tuan-tuan bayang. Mubarak bebas yang ditangkap Mursi. Tuan-tuan bayang. Hai, tuan-tuan, ini yang berlaku, ha, kerana apa sekala cukup lah, setahun tu sekala letih. Kau tuan dengar ucapan Mursi, saya dengar tiap kali ucapan Mursi saya perhati tuan. Saya tak pergi ke mana, bila Mursi bercakap, saya dengar sekala bercakap, cerita baik kebaikan, ha, minta rakyat ingat syurga neraka, minta supaya rakyat dosa pahala kena ingat, depan kita ni ada pembalasan di akhirat, tuan-tuan bayang, seorang presiden pesan begitu. Ni kaki tangan 30 tahun, pegawai-pegawai duk rasuah. <laughs> Jadi bila Mursi duk ingat dosa pahala begitu, hey, tak tahan ni presiden kita warak tak macam ni tuan-tuan. Sebab itu dengan segala saya sebut banyaklah. Ha, faktor-faktor. Saya nak sebut tuan sekalian yang khianat saya sebut tadi. Selama setahun tuan tuan bayang krisis-krisis yang berlaku di Mesir. Kita sendiri tuan sekalian yang berada, yang berada di Mesir merasai. Saya datang sekali di Mesir 2005. Ha 2005 Mesir lagi masa lagi masa tu diperintah oleh Hosni Mubarak. Kita banding dengan pemerintah Mursi memang kita kata tuan sekalian dari hati kecil kita kata memang baik Mesir ni bawah Hosni Mubarak. Tuan-tuan bayang, selama setahun Dr. Musliman tuan, macam-macam krisis berlaku krisis saya nak sebut krisis bekalan petrol dan gas. Tuan-tuan bayang, stesen minyak habis bekalan petrol, minyak habis. Minyak murah, minyak murah mesti dia, dia tak naik minyak, harga cuma dia habis. Tuan -tuan. Bila habis yang menyebabkan kita kalau kita lalu ini jam. Jam ni depan ni tak ada lain. Ini mesti stesen minyak yang rakyat tu besar queue beratur, ha berkilometer panjang tuan-tuan sekalian. Mana pergi tuan sekalian? Sedangkan 30 tahun zaman Sunnah tak pernah berlaku krisis. Tuan-tuan, ikhwan telah dedahkan tuan-tuan sekalian, bagaimana ditemui tu kan di padang-padang pasir di Tonto di Skandiarah di Bahru Ahmad tuan-tuan ni ha, ha, dia panggil tasik kawah ha petro minyak ha merah tuan sekalian yang dibuang di padang pasir ha, yang akhir sekali tak sampai kepada rakyat siapa yang perintah bagi duit menteri bagi duit kepada pemandu lori untuk buang minyak di padang pasir ha petro di padang pasir tuan sekalian orang kampung tak tahu cerita ni sebab dia tak pandai membaca Ha, dia duduk kedai kopi, orang kata Mursi jahat. Ha, dia pun cerita Mursi jahat. Tengok mana? Tengok TV3 Mesir. ha, sama. Ha, jadi, ada juga TV3 Mesir. TV3 Mesir, TV1. tuan Tonton sekalian, ini saya dah sebut. Akhirnya orang tak orang tak, orang tak, tak marah kepada menteri. Betul tak? Orang tak marah kepada pengusaha seni Orang marah kepada Rais Ad-Daulah, Presiden Negara. Tuan-tuan. bayang lagi krisis bekalan elektrik. Black out tuan-tuan sekalian. Tiga kali sehari tuan-tuan bayang. Bukan 5 minit, 3-4 jam sekali padam. Tuan-tuan, bayangkanlah rakyat begitu marah dengan krisis yang berlaku ini. Selama setahun, rakyat cukup sengsara. Dan saya naik bas, kita naik teksi, sudah mula Arab cakap lebih baik. Dia kata zaman Mubarak daripada zaman Mursi. Ah, ha, teringat baliklah. Dah zaman Mubarak, kamu cerai tolak tiga, talak tiga orang. Ha, tolak dia. Okey, sekarang ni baru menyesal. Sebab itu, tuan-tuan sekalian, ha, baru ini Mubarak masuk mahkamah, Mubarak lambai. <tulak> lambai TV. Eh tak rasa bersalah kok. Betul Sebab apa dia bangga? Sebab dia tahu. Ha ambil. Dulu buang aku sekarang ni baru ingat. Tuan sekarang ini yang berlaku ha, sudah kita tengok dan akhirnya tuan-tuan lihat digulingkan. Dr. Musri pada 3 Julai kita buka TV sekarang saya kita semua menangis bila ambil Fatah sisi umum bahawa disingkirkan Dr. Musri dan dikembalikan maknanya makna kata diganti dengan Adli Mansur sebagai ketua hakim yang baru menggantikan Dr. Musri. Tuan-tuan sekalian, rakyat boleh duduk diam, tak boleh duduk diam. Maka menggunakan saluran yang ada jalan raya. Sepatutnya tempoh pemerintahan Dr. Mursi berakhir 2016, 4 tahun. Sudah buat pilihan raya 2012. Maka perlulah berakhir 2016. Okey, sekarang ni rakyat kata tak marah. Kalau sekiranya digulingkan Mursi dalam peti undi. Sekarang ni digulingkan kerajaan pasal kuasa. Maka sekarang mereka berkumpul di jalan raya. Ha, tuan kalian bermula dengan 30 Jun 2012, ah, 2013 mereka berkumpul di dataran baru nama dataran Rabaah tuan sekalian dekat ha, di Kaherah tuan sekalian. Berkumpullah mereka secara aman tuan sekalian bukan nak berperang. Dan mereka tuan sekalian setiap kali bertemu dengan kata perisai polis bertemu kata kepada polis laungkan satu slogan Silmiyah, Silmiyah. Kita aman aman bukan nak berperang. Tuan-tuan malangnya kita sebut memang General Abdul Fattah Sisi ini, memang seorang tali barut pada Israel yang berdepan dengan rakyat dengan kekerasan tuan-tuan bayang 5 Julai 2013 mula berlakunya pertumpahan darah ha, bagaimana seorang bila mana penyokong Dr. Musi Semayang asal di Masjid Arish di Sinai tuan-tuan sekalian tuan-tuan balik buku YouTube ni video ni ada ha, wahum yusallu nal mereka tengah semayang asal sembah sujud kepada Allah polis masuk masjid tembak mereka tuan-tuan syahid dah 10 orang 8 hamba tujuh mazbah fajr penyembelihan semayang subuh di dataran ramah Penyokong mursi 10 ribu Tuan-tuan semayang subuh ha, Di Rabat Mereka dikepung Digempur Ditembak gas Ditembak peluru hidup Syahid 120 orang Tuan-tuan tengok pula Mazbah salat tarawih Penyembelihan semayang terawih Semayang terawih pun Tengah witil Ditembak mereka ni Syahid 50 orang Tuan-tuan Mazbah an-nasab atas kari Penyembelihan Tugu peringatan Sebab apa sekalian Masa tu berlaku jam 3 pagi ketika mereka tengah bersahur tuan bagi pegang cawan teh cawan kopi untuk bersahur tiga pagi digempur ditembak mereka. sekarang syahid 200 orang tuan-tuan dan terakhir tentang kezaliman yang dibuat yang tak pernah berlaku pertubuhan human rights tuan-tuan NGO pernah sebut ini tuan tak pernah berlaku sekalipun zaman Hosni Mubarak iaitu pada 14 Ogos 2013 2013 macam mana cara mereka nak leraikan penyokong Mursi yang begitu konsisten, istiqamah 47 hari. Tuan sekarang mereka berada di Rabah, siang malam tidur bangun situ tak balik rumah. 47 hari tuan-tuan bayang. Kita duduk dalam kuliah, kuliah Maghrib 3 jam buat letih Tuan-tuan. bukan sini ni orang tempat lain Mereka saya cerita. Ha, mana kata 47 hari tuan-tuan bayang mereka tinggalkan pekerjaan mereka duduk, berada di Rabah tuan sekalian. Sebab itu mereka cukup cekal tabah. Apa yang buat mereka kuat? Zikir kepada Allah. Sebab tu Al Jazeera Live tuan-tuan sekalian tunjuk siang malam mereka ha, ha data raba tidak pernah bising, eh, tidak pernah sunyi daripada zikir kepada Allah, daripada bacaan Quran, lepas ha, subuh mak surat. malam qiyamul lail, Tahajud sembang subuh berjemaah tuan-tuan sekalian sehingga kita tengok inilah kekuatan yang diberikan oleh Allah dengan kekuatan akidah yang ada pada mereka dan akhir 14 Ogos tuan-tuan lihat Ha? Bermula lepas maya subuh Dengan kekuatan helikopter Apache Dengan kereta kebal, kereta perisai Dengan bulldozer tuan sekalian Mereka kepung, rabah tuan sekalian Berapa lama tuan sekalian? 17 jam mereka tembak Rakyat ayat yang berada di rabah tuan sekalian ha? Kita tengok 14 Ogos tuan sekalian ha? Muslimat-muslimat ni ha? Kita di KL di Malaysia sambut Aidilfitri Fitri lagi tuan sekalian Open house tak habis lagi 14 Ogos tu ha? Dan mereka pun bawa kuih, bawa kek tuan sekalian Pergi ke rabah dengan harapan untuk Ha, meraihkan adik fitri bersama dengan presiden kesayangan mereka Dr. Mursi tuan-tuan bagaimana muslimat yang bawa menyusu bayi tuan, tuan sekalian terpaksa lari bila gas ditembak tu terpaksa lari ke khemah-khemah sementara ha, polis dengan dengan kata polis dengan bulldozer, bulldozer masuk gilis tuan-tuan sekalian dalam khemah-khemah meninggal dunia ramai muslimat yang Berada di bawah khemah-khemah perlindungan tuan-tuan. Ha, dan juga ha, di tembok mereka ni selama 17 jam. Berapa ribu tuan-tuan sekalian? Lebih 5000 ribu saudara kita gugur ha, dalam medan tempur Rab'ah selama 17 jam tuan-tuan sekalian. -tuan -tuan. Tak terkecuali doktor-doktor pensyarah kami di Al-Azhar. 30 orang gugur syahid tuan-tuan. Antara mereka ialah doktor Syahid doktor Abdul Rahman Awais umur 60 tahun dengan seorang yang tawaduk zuhud sungguh dia kami ingat saya kuliah fakulti syariah kawan saya Usuluddin dia pensyarah tafsir al-Quran di jabatan usuluddin Di tembok ditembak beliau ini gugur dengan sekilan beliau seorang yang tawaduk yang zuhud sekalian gugur Allah taala tempatkan dia bersama dengan al-anbiya'n Nabi'in wasyuhada dan syurga sekarang ni tulis sekilan 30 orang doktor al azhar gugur di medan raba rabah tulis sekilan ini yang kita sebut selama 17 jam Ha, maka tuan-tuan sekalian, -tuan, ha, saya nak berhenti dalam keadaan tuan-tuan lihat di Rabah saya nak sebut lagi ada masjid, ha, masjid sebut di Bakar. Ha, hospital Rabah ada lebih 4 5 tingkat yang memuatkan tuan-tuan yang, yang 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 kena tembak 5000, yang syahid, yang cedera 10000, tuan-tuan bayang hospital 4 tingkat nak letak mana orang sakit ni? tuan sekalian akhirnya dibakar hospital tadi dalam keadaan orang oh, mereka yang cedera masih lagi dirawat ya menyebabkan jumlah kematian meningkat bukan sakit nak tembak tapi mati rentung dibakar tuan-tuan sekalian. Maka kita tengok ini kesaliman yang cukup kejam. Ha? Ah, Hosni Mubarak nak bunuh rakyat dia 2000 tuan-tuan. 2011 dia tembak rakyat dia 2000, 2000 orang dia ambil masa 18 hari. Adapun Abdul Fattah Sisi nak bunuh rakyat dia sekarang 5000 dan dalam tempoh 17 jam. Hebat tuan-tuan sekalian ha membuka sisi dengan <gih>, tuan-tuan. Maka ha, kita lihat ha, apa yang berlaku pada hari ini tuan-tuan. Kenapa berlaku itu? Tuan-tuan kena ingat ha di sana juga ada peranan ulama as-su. Ulama yang berkepentingan, ulama kerajaan. Tuan-tuan lihat pandangan-pandangan sebelum pada berlakunya datar ra'ah dibunuh saudara kita 5000 ada fatwa-fatwa, pandangan-pandangan ulama al-azhar sendiri saya sebut ha ulama kerajaan yang makan gaji dengan kerajaan yang menghalalkan darah penyokong ikhwan di Rabah. Halal. Sebab apa halal? Sebab mereka ni dipanggil buruh. Sebab apa buruh mereka ni tuan sekalian? Kerana menentang pemerintah hari ni Abdul Fatah Sisi. Hey, mudah memburuhkan orang. Ada pula yang panggil ikhwan muslim ini khawarij. Ya. Ikhwan muslim khawarij. Ha, sebab apa? Sebab ha, maka sebab itu boleh dibunuh mereka ni tuan sekalian. Dan ada pula digunakan pandangan-pandangan mazhab tuan sekalian. Dan akhir sekali ha, kita sebut bahawa orang yang jahil tuan sekalian melihat bahawa Ah, ha, ulama telah menyokong mereka maka berlakulah apa yang telah berlaku maka ha, yang bersubahat juga ialah ulama as-suk ni tuan-tuan sekalian maka sebab itu tuan-tuan ha, lihat ha, saya nak sebut apa reaksi dunia ustaz apa reaksi dunia Amerika ada tak sangka lah tak Amerika OIC ada memang kerja dia OIC ha, kerja Liga Arab memang kerja dia tuan-tuan sekalian mesyuarat mesyuarat sekali mesyuarat tuan-tuan sekalian -tuan, tiga pak kauh nasi habis perabih kau borah tuan-tuan tak boleh buat apa juga tuan-tuan habis tuan-tuan kita tengok negara-negara barat tu, sekalian. Allah malu kita negara barat tuan-tuan lihat. Bila berlaku pembunuhan, berlaku rampasan kuasa, negara barat tak boleh terima. Tuan-tuan lihat Nigeria. Ini negara bukan Islam. mau usul tuan, tuan sekalian dalam Liga Afrika minta supaya Liga Afrika gantung ke negara Mesir buat sementara sehingga Mursi dikembalikan jawatan. Tuan-tuan lihat apa Perancis. Perancis dia panggil duta Mesir di Paris serah oh, notis bantahan sebab tak setuju dengan pembunuhan 5000 orang ni. Tuan-tuan lihat pula Brazil. Brazil masya Allah tuan. Tahun depan nak jadi tuan rumah Piala Dunia 2014 tuan tuan Ha? dan baru ni presiden Brazil sebut kami hanya akan mengundang Dr. Morsi sebagai presiden Mesir yang sah dalam sidang pembukaan ha? dalam prasmian pembukaan Piala Dunia tahun depan tuan-tuan. Ha inilah ada pula negara barat yang tutup sementara kedutaan Mesir di negara masing-masing. Tuan-tuan, malangnya negara umat Islam angkat ibu jari. Kerajaan Saudi bukan main seronok bila saudara kita dibunuh tuan-tuan sekalian. Saya baca statement pertama daripada Raja Abdullah Raja Saudi tuan-tuan sekalian. Ialah nahnu ma'a masdidul irhab. Kami menyokong penuh Mesir menentang pengganas tuan-tuan sekalian. Ini kenyataan tak bertanggungjawab daripada Raja Abdullah yang sudah pun tua tuan-tuan sekalian sekarang tuan, tuan tengok pula putera mahkota Saudi. Bila tuan-tuan lihat negara-negara barat ugut oh buat tindakan pada Mesir begitu, eh hey, dia balas lan tu hadid mas jangan kamu negara barat ugut Mesir begitu. Li anna tahdidakum lan tuhaqqiq syai' kerana ugutan kamu tak akan apa-apa kesan pada Mesir. Hey, eh sokong. Eh mana maruah kamu yang bunuh yang dibunuh tu saudara kamu yang mengucap la ilaha illallah 5000 orang ni. Tuan-tuan sekalian ada UAE, Kuwait, Jordan, seluruh negara-negara Teluk. Tuan-tuan sekalian -tuan -tuan, berskongkol dengan pembunuhan saudara kita di Mesir ini tuan-tuan sekalian. -tuan. Maka sebab itu tuan-tuan tidak ada harap, termasuklah Iran, saya nak sebut maaf Iran. eh hey, kalau Iran sungguh-sungguh nak buat Islam tu sekalian, kenapa dia tidak mengeluarkan tak mengeluarkan kenyataan mengutuk Pemunahan yang berlaku sebab mereka bukan nak Islam yang sebenar mereka nak sebarkan Islam ala syiah ah, tuan-tuan itu aja Iran ni maka sebab itu saya sebut Iran juga menjadi dalang kepada jatuhnya Dr. Mursi tuan sekalian sebab kena ingat Dr. Mursi pergi ziarah Iran tahun lepas tuan bulan Ogos 2012 Mursi pergi ziarah Iran sebab apa pada masa itu berlangsungnya sidang kemuncak negara-negara kecuali 6 di Tehran tuan sekalian Mursi diberikan bucak peluang bucak di hadapan pemimpin dunia dan juga di hadapan ulama-ulama syiah dia tu ada Apakah kata sebagai hitam ha? sebagai pemati apa tu sekarang mursi buat muluk mukaddimah ucapan alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain waridallahu an abi bakr wa umar wa usman wa ali wa an sahabati rasulillah ajmain apa maksud ya allah tolonglah redha kepada abu bakar umar usman dan ali semua para sahabat nabi ai berani sebut begitu depan ulama syiah ulama syiah tu sekalian dengar abu bakar umar ni pantang Merah telinga ni kalau sebut nama Bakar Umar ni sebab bagi dia musuh yang besar Abu Bakar dan Umar. Eh ni Mursi sebut depan dia. Tuan-tuan. Nak bagi tahu Mursi nak bagi tahu apa? Aku ni ahli sunnah wal jamaah. Jangan duk cerca sahabat gitu. Sahabat ni semua sama. Abu Bakar Umar Uthman Ali semua sahabat sehingga ulama sebut dengan selipar kasut para sahabat mesti berada di atas kepala kita ni hinanya kita depan para sahabat. Tiba-tiba Mursi sebut begitu tanpa ramau pada Ahmadinejad tuan-tuan sekalian. -tuan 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 -tuan. Maka kita sebab tu pergi pula ke segilan ha wartawan dan juga akhbar Iran sudah mula bercakap Morsi ni ha pertama kali datang ke Mesir tapi tak pergi letak kalungan bunga pun di kubur Ayatullah Khomeini ha ni Ayatullah Khomeini dia bagi dia yang seorang imam yang maksum yang tu yang asaskan Republik Iran tu tiba-tiba Morsi mari tak jumpa tak letak kalungan bunga pun di kubur ha jadi inilah yang sebut yang akhirnya tuan sekalian maka saya sebut Iran ke semua ada mereka ni adalah negara yang tak mau kepada Islam yang sebenar berdaulat di Mesir di bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan sekalian jadi itu yang itu sampai hari ini tuan-tuan insya-Allah saya buka internet tadi kemarin tuan sekalian mereka terus tuan-tuan berada di keluar tiap-tiap hari keluar secara aman. bagi meminta supaya Dr. Morsi dikembalikan dan tuan-tuan lihat kemarin bila Dr. Morsi sebelum ditarik keluar daripada kandang tertuduh kandang orang salah dalam mahkamah apa dia kata sampaikan salam aku kepada rakyat mesir ha bahawasanya aku saudara dia bernama morsi akan terus cekal dan tidak akan berkompromi dengan mereka yang menghina agamaku tuan, tuan ini ha tuan-tuan salam yang saya salam bukan untuk mesir tapi salam untuk kita juga ha yang bersama dan tuan-tuan kena ingat apa juga keputusan yang dia bawa oleh mahkamah kita tetap tidak akan iktiraf dan keluarga dia sebab itu tidak ada seorang pun keluarga dia hadir semalam di perbicaraan sebab tidak iktiraf ini perbicaraan daripada kerajaan kudeta perampas bukan kerajaan yang dipilih oleh sah oleh rakyat saya rasa cukup sekadar itu Wallahu alam terima kasih kepada Fahad Ustaz Abdul Malik Abdul Karim penasihat pemeram saya rasa cukup benas perkongsian kita pada malam ini tuan-tuan cuba kita imbas kembali tidak mudah gerakan Islam yang ada dalam persaing kuasa di pentas uh, demokrasi tuan sekalian uh, ujian hujan cukup banyak saya ingat 21 Disember tahun 1991 uh, kemenangan pusingan pertama lahya kebangsaan Aljazair ataupun Algeria di mana Front Islamic Salvation FIS uh, yang dipimpin oleh Syekh Dr. Abbas Madani Syekh Ali bin Hash IR Abdul Qadir Hachani diharamkan dinafikan kemenangan oleh pihak tentera rejim Al-Jazair tuan sekalian -tuan. akhirnya tuan-tuan konflik berdarah yang telah menelan korban 70,000 hingga 80,000 orang tuan-tuan ini sejarah yang sangat dahsyatlah yang berlaku kepada oh, gerakan Islam di bumi al -Jazair. sebelum daripada itu tuan-tuan mereka berjuang menuntut kemerdekaan dekat tahun 40-an 50-an hinggalah merdeka tahun 1962 daripada Perancis sejuta orang mati syahid dipimpin oleh ulama besar dia Syekh Abdul Qadir al -Jazair. ini bumi Algeria tuan-tuan sekalian -tuan kita okay, tadi di Mesir pun sama tuan-tuan dalam korban yang cukup-cukup dahsyat tuan-tuan baik. Satu soalan dah sampai. Saya tak sempat buka soalan, bertubi dah sampai. <laughs> Orang tidak air jaya ni cekap sungguh tuan-tuan. Ah -tuan. ha? bagus alhamdulillah baik. sahabat pertama ustaz. Narik. dalam konflik yang berlaku di Mesir eh, Ada tumpah darah 14 Ogos eh, ha? Ketara sangat peranan ulama usuk Ulama jahat Mereka muncul ha? untuk mereka melabelkan ikhwan Dengan pelbagai khawarij dan sebagainya cuba ustaz uh, perincikan sedikit uh, tentang gelaran khawarij kepada ikhwan uh, benarkah uh, peranan ulama-ulama usul ini juga menyebabkan fatah sisi merasa dia tidak bersalah dalam menumpahkan darah anggota ikhwan saya ingat bukan sekali 5000 kalau jumlahkan semua 900 180 6000 180 orang kalau ikut statistik yang rasmi lah tuan sekalian jadi minta ustaz cerita sikit sebab nampak ada elemen uh, ulama sub dalam isu ada uh, tragedi yang berlaku di medan Rabah di dipersilakan. Baik bismillahirrahmanirrahim tuan-tuan yang dikasihi rahmati oleh Allah Subhanahu taala cerita berkaitan ulama ini uh, dengan kawan-kawan saya agak sensitif lah tuan-tuan sebab ramai kalangan ulama yang mengeluarkan fatwa-fatwa pelik ni kalangan guru-guru kita. Hmm. Uh, pensyarah bagian hadis, uh, seorang ulama hadis, ulama tasawuf, tarekat tuan-tuan bayang. Uh, selama 30 tahun Husni Barok mentah satu perarakan tidak dibenarkan di jalan raya kecuali perarakan tarikat tasawuf. Tuan, tuan, ini saya bimbang. sebab itu saya bimbang duduk sembang dengan Ustaz Ridwan, ha, tuan, tuan sekalian dengan fenomena habaib. Saya saya seronok. habib ramai tu dengan ada yahanana dengan bordah tu saya seronok, saya seronok. Tetapi kita bimbang. bila tidak digunakan dengan baik tuan sekalian yang sepatutnya ha, ya bordah yahanana ni termasuk jadi cas kepada mereka untuk terus berjihad menentang kemungkaran itu sepatutnya tuan-tuan. Saya nak sebut antara tokoh-tokoh tasawuf eh, yang pernah menentang. Tuan-tuan lihat yang menentang penjajahan. Tuan-tuan lihat Syekh Abdul Hasan Ali eh, Abdul Hasan Asy-Syazuli. Ini tuan, -tuan semua tarekat kalau tengok susu, susu galuh bersambung dengan Syekh Abdul Hasan al syazuli Seorang tokoh tasawuf yang begitu besar. Tetapi adakah sekadar pegang botol tasbih duk masjid? Tak. Tuan, tuan sekalian lihat bila Perancis serang Mesir tuan, tuan sekalian beliau antara pertama ulama yang berada di sof depan dan menentang penjajah Perancis yang Perancis masuk daripada lautan perairan Iskandaria dan malam beliau akan baca hadis dan berada bersama dengan dengan tentera Islam di Mansurah tuan-tuan sekalian. Ini peranan Syekh Abdul Hasan Asyazuli tuan-tuan lihat di Libya yang memimpin kebangkitan menentang tuan-tuan sekalian Itali iaitu Antania Syekh Ali As-Sanusi seorang pengasah tarekat ya Tak duduk diam tuan-tuan sekalian sebab mana mungkin orang yang hatinya bersih mampu untuk melihat kemungkaran yang berlaku depan mata mustahil tuan-tuan. Maka sebab itu kena ingat tuan sekalian, saya dah tengok 30 tahun di Mesir, ha bagaimana tuan sekalian, kadang-kadang contoh tuan, kadang -kadang, tuan, -tuan masya-Allah ataupun ha tarekat-tarekat, kadang, kadang yang mengasaskan tarekat itu seorang alim yang besar, seorang hebat, tapi bila diwarisi kepada mereka yang kemudian datang yang tak ada asas basic berkaitan dengan syariat terus masuk pada hakikat. Ha cerita hakikat, ha, cerita pengajian fiqh dia tak selesai lagi ha, apa syarat sah semayang pun dia bertukar lagi dengan syarat dengan syarat dengan rukun semayang ini tuan sekalian asas sebab itu, ulama kata kena selari seiring antara syariat dengan hakikat jangan terus dudukkan hakikat hakikat dan akhirnya kita tengok pada hari ini macam-macam kejadian ataupun perkara yang berkaitan ajaran sesat yang berlaku maka ini tuan sekalian yang berlaku dan akhir sebut 30 tahun Husni Barak Muhammad dibenarkan perarakan tarikat tiga kali setahun tuan, tuan Ha, kami dulu mesti duk berharap tu kan. Ha Maulidur Rasul, Awal Muharram, Ha, ataupun ha, ketika mana satu Ramadan. Ini tiga kali setahun dibenarkan tuan-tuan berpuluh ribu tarikat bergerak di tengah jalan dalam masa yang sama tidak dibenarkan himpunan politik tuan-tuan sekalian -tuan, berada di Mesir. Tuan-tuan dah akhirnya hari ini saya nampak tuan-tuan sebab apa dibenarkan. Hari ini sebagian besar daripada masyarakat atau penggolongan ini tuan-tuan sekalian -tuan, telah mengeluarkan pandangan ha, bahawasanya ikhwan muslimin khawarij darah halal darah ikhwan semua macam tuan-tuan hasil daripada tuan sekalian mereka yang tidak mahir Ha, tidak celik tentang politik bercakap soal politik dan akhirnya inilah jadi tuan-tuan sekalian maka kita cukup sedih ha, tuan-tuan sekalian yang berlaku pada hari ini ha, yang ha, kita tengok dan akhirnya ha, kita tengok apa yang berlaku saudara saudara kita dibunuh ha, dibenarkan darah mereka tuan-tuan sekalian -tuan, kerana semata-mata kerana kononnya mereka ni dikatakan buruh eh tuan-tuan siapa sebenarnya buruh hmm. yang buruh ni Yang mentahnya ada kan Syekh Yusuf Qadawi dia jawab siapa dia Man Al Khawarij siapa dia Khawarij Syekh Yusuf Qadawi kata man kharaja alal hakim asy-syar'i bisilah inilah khawarij. Siapa-siapa yang keluar menentang pemerintah yang sah yang dipilih oleh rakyat dengan senjata inilah khawarij. Mereka di Rabah kan tak ada senjata apa pun. Saya pergi tu kan nak pergi masuk ke datang Rabah dicek tu satu satu ada pisau besar pun tak dia benar buat masuk. Takkan tu kita sebut bisilah dengan senjata inilah khawarij dan tuan-tuan lihat pemerintah yang sah yang dipilih oleh rakyat adalah Dr. Mursi yang menggulingkannya adalah asisi asisi inilah kawaris tuan-tuan sekalian maka sebab itu kita sebut peranan ulama sebab itu kita tuan-tuan sekalian tidak taksub selagi mana ulama tersebut berada di manhaj yang sebenar kita ikut kalau dah menyeleweng nampak lain tuan-tuan sekalian maka kita beri. kita berlepas tangan dan dalam isu ni tuan-tuan sekalian kita tengok pandangan ulama yang lebih jumhur yang lebih ramai tuan kan Syekh Yusuf Qadawi, Dr. Ali Abdul Masud, Dr. Said Abdul Azim. Ini ulama-ulama menyebut sekali di Mesir pada hari ini bukan faktor, bukan pertemuan antara politik tak. Bukan kerana ikhwan Muslim menggila kuasa, bukan. Bukan kerana Mursi tak boleh terima bahawa dia sudah tidak jadi presiden. Bukan, tak. bukan, bukan. Hari ini asirat bainal haqq wa batil. Pertemuan hari ini di Mesir antara hak dan batil, antara Islam dan kufar, antara adil dan zalim. Ini yang berlaku di Mesir bukan kerana Mursi tak boleh terima hakikat dia sudah jadi presiden bukan kerana Mursi gila kuasa bukan tuan-tuan sekalian. Jadi saya rasa itulah kaitan ah yang saya boleh sebut ulas mungkin kalau Ustaz Ridwan ataupun ada pandangan lain itu daripada saya Wallahualam. alam. Baik soalan. Adakah uh, apa General Abdul Fattah Sisi ni takut pada bayang-bayang sendiri tak boleh tidur malam. Uh, saya betul lah tuan-tuan betul. betul. Uh, dan kita terima maklumat ha, uh, besar kemungkinan dan yang pasti sekarang ini dia telah Ha, memecat ke semua pengawal-pengawal peribadi beliau, ha, peribadi dia dan sekarang dia sudah tidak percayakan kepada orang bawah dia, ha, sebab apa dia bimbang apa yang berlaku pada Mursi yang dia buat pada Mursi, kamar tadi nutudan, seperti mana yang kamu buat begitulah kamu akan dibalas, dia bimbang orang bawah dia akan buat rampasan kuasa sebab dia yang ajar dia yang ajar ya, walaupun dah rakyat pilih, dia yang ajar buat rampasan kuasa jadi orang bawah dia kata kalau nak kuasa, kita buat rampasan kuasa buat rampasan kuasa pada dia pula, habis dia pula akan ditangkap dia bulatkan ibu majari ini tuan sekalian orang zalim sebab itu ha uh, ul uh, asya'i pernah sebut la tazliman na kunta muqtadiran Fazul zulmu tarji'u ila nadami ha, jangan kamu zalim bila kamu ada kuasa ha, kerana kezaliman sudah dia adalah dengan menyesal menyesal tuan sekalian tuan sekilangan, yakinlah belum patah sisi orang zalim dia akan menyesal dan darah yang mengalir 5000 6000 ni kita yakin akan menjadi laknat kepada orang yang bunuh ni tuan-tuan sekalian yakinlah insyaallah tuan, -tuan sekalian tak lama Ha, dan ikhwan muslimin telah bayah, telah berjanji baru ni dia akan teruskan perjuangan sekalipun akan terpaksa memakan masa bertahun lagi yang penting sekalian perjalanan ha, kepada menuju kepada kebenaran ini masa yang panjang ha, maka kita sekalian berdoa lah kepada Allah Subhanahu taala betul cerita tadi tak, dia sudah pun takut berbayang sendiri ha tuan sekalian maka itulah ha, cerita orang zalim ha, yang takut dan akhirnya kita tengok ha, mungkin kesudahan dia ha, tak ada cara lain kecuali tentera juga perlu buat rampas kuasa dan heret dia ke muka pengadilan. Ha, Wallahu a'lam. Terima kasih tuan-tuan. Soalan yang terima tuan-tuan berkaitan dengan bagaimana keadaan Gaza dan Palestin hari ini akibat krisis di Mesir tuan-tuan sekalian. Baik, saya dah sebut tadi tuan-tuan mulai 4 Julai, Rafah border telah ditutup. Dia telah menghalang kemasukan misi bantuan kemanusiaan. Semua ini termasuk Muslim Care yang kita salurkan bantuan tuan-tuan tak boleh masuk tuan-tuan sekalian. -tuan, tak boleh masuk. Jadi apabila dimusnahkan terowong bawah tanah kenaikan harga barang yang meningkat berlipat kali ganda tuan dan sekalian. dengan petrolnya tidak ada tuan sekalian bergelapnya mereka. nanti tunjuk gambar bawah ni tuan-tuan doktor Muhammad doktor Ismail Haniah Perdana Menteri yang juga menghafal 30 juz al-Quran. Ha tuan, -tuan sekalian makan dengan ayat tuan-tuan dalam keadaan lilin tuan, -tuan sekalian. Makan apa pun bukan makan biani Arab tuan-tuan. Kambing golek dak makan ni roti asyotekah ni. Orang titik tidak air kat tak makan Gua tikah ni Makan jadi Makan high five Gua tikah ni kerah Kau tikah Tuan-tuan kau yang Arab Kalau balik kat kucing Kucing kembali ke rahmatullah Tak <strands> nah. Susah tuan-tuan Sangat-sangat susah Apatah lagi dengan Berkala ubat-ubatan di hospital Di hospital Ashifa Hospital Hilal Ahmar Tuan-tuan ha? sekalian ha? Jadi susah Hospital An-Nasir Tuan-tuan sekalian Jadi sangat susah Ini lapor Apatah -apa lagi tuan-tuan dijangka Dalam bulan ni Israel akan buat serangan Israel akan buat serangan tuan sekalian maka bertambah teruk keadaan bumi Palestin ini kesan daripada jatuh doktor Mahmursi semasa 14 November tahun lepas tuan-tuan apabila -tuan, saja Israel menyerang Gaza bermula dengan Syekh Ahmad Jabal ingat apa berlaku hari pertama saja doktor Mahmursi hantar doktor Hisham Kandil yang merupakan perdana menteri eh, Mesir untuk masuk ke Gaza masa perang tuan-tuan masuk tuan-tuan dengan bawa 50 tan ubat-ubatan 50 tan ubat-ubatan dan ambilan-ambilan Kementerian Kesihatan Mesir stember dekat pintu Rafah border. Mana-mana masa tuan-tuan eh, yang tak sempat nak bawa ke hospital, hospital al tuan-tuan di Palestin, mereka ambil bawa ke hospital Al-Arish yang berada sepadan Mesir 40 km eh, daripada Rafah border itu di sebelah Mesir tuan-tuan. Apa makna tuan-tuan? Doktor Mursi ni sangat prihatin, sangat cakna kepada isu berlaku di Palestin bahkan umat Islam syariah tuan-tuan, tuan-tuan syariah teruk Dua minggu lepas tim Muslim Care berada di sana tuan-tuan di camp Zaatari di Mafra tuan sekian, Ha? tuan Haji Zuki Wahjan, tuan, tuan Arifin Ismail tuan sekian dahsyat. Sampai kat dah makan kucing tuan-tuan. Allahu akbar. Susah tuan-tuan. Ini mesti sejuk tuan sekian ni. Mesti sejuk tuan sekian. Saya pun hadir bulan 12 ha lagi ke kemah syariah tuan sekian, Mesti sejuk ni tuan-tuan tak boleh bayangkan lah. tuan, tuan sejuk ni boleh membunuh. Kita tuan-tuan duk -tuan, -tuan UK, pergi ke US, musim sejuk winter tuan-tuan duduk bilik ada heater tak apalah tuan-tuan saya tahun 2005 tuan-tuan di Kashmir ha? masa misi bantuan kemanusiaan orang dalam kemah ibu-ibu sekalian minus 15 minus 12 ni orang tua boleh mati meninggal dunia sejuk tuan-tuan sekalian kita pakai khuf apa tu khuf stoking kulit Dah ha? ambil wudu ambil air sapu atas tuan-tuan sekalian ha, tiga hari buang ha? pakai balik tuan-tuan sekalian tapi bayangkan orang duduk di kemah tuan ya Allah dengan sejuk boleh buat menyebabkan mati tuan ya sekalian. Dan itulah berlaku terlepas masa Dr. Mursi memerintah dia initiate satu program nama dia Multaqa Ulama Sedunia. Tokoh-tokoh besar ulama dia panggil termasuk Syekh Dr. Sukardawi ya Menarik, kata, tuan sekalian. Menarik Qardawi kata apa tuan-tuan wahai umat Islam. Siapa yang sedang menyimpan niat untuk pergi umrah dan ataupun buat haji sunat, kamu simpan dulu niat kamu, duit kamu bantu umat Islam di syariah ha, tuan -tuan. Dan Dr. Mursi menunjukkan dokongan dia kepada umat syariah. Tuan, tuan sekalian bantu tuan, -tuan sekalian umat syariah termasuk yang duduk di Mesir tuan, -tuan sekalian. Mana Musli buat dekat tuan tuan dia bercakap. Dia bercakap dan dia buat kerja dia tuan sekalian. Bukan kata sekadar hebat di podium pentas pilates tidak memang dia kat memang yang sangat hebat untuk bantu umat Islam di Syrianya, bahkan di arakkan tuan, tuan sekalian. Pada arakkan dekat dengan kita tapi Dr. Mursi ke hadapan tuan, -tuan sekalian. Nak bantu maksud di arakkan mana tuan tuan sekalian? Nusi bukan sekadar pemimpin kepada Mesir bagi saya Tapi pemimpin kepada umat Islam dunia tuan sekalian insyaAllah Jadi tuan-tuan dah sejam setengah kita berhiwar talk show hari ini Saya ingat sekadar itulah terima kasih Ustaz Abdul Malik Abdul Karim Penasihat Pemeram Persatuan Melayu Arab Mesir ha, Tuan sekalian yang memayungi belasan ribu pelajar-pelajar kita Ha, penulis buku juga tuan-tuan buku Mesir, buku Syirah Yang ditulis oleh Al-Fadud -Al Ustaz Kita doakanlah Ha, dan ini antara tuan-tuan kita sasarkan anak muda yang kita belajar sampai PhD tuan-tuan sekalian, ha, sayang kalau masuk ke sektor awam, jadi guru jekoh, semua sayang lah, dia tuan-tuan Dan orang sehebat ini tuan-tuan ha? ustaz kena janji pada orang tidak ini, belajar sampai PhD ha, boleh ustaz? Ha, boleh insyaAllah, orang tidak duit banyak insyaAllah ha, insyaAllah, jadi tuan-tuan ada sedikit pesanan daripada penaja pertama belakang tu tuan-tuan ustaz ha? tuan Haji Abdul Razak, hari ini tuan-tuan uh, sumbangan auto-debit Uh, di mana tuan-tuan boleh menyumbang RM10 minimum sebulan tetapi pemegang akaun My Bank saja. Uh, tuan-tuan boleh tengok apa setiap minggu yang Muslim kira buat program dalam dan luar negara. Minggu ni Haji Alim pergi kampung asli tuan-tuan. Masuk kampung asli, kampung asli tuan, -tuan. sekalian. Uh, tiap-tiap minggu bahkan berselang hari program uh, untuk kerja dakwah kerja kebajikan luar negara alhamdulillah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan kita ada lebih pendapatan pakai auto debit mudah tiap-tiap bulan dia mebehkan, tarik duit kita terus musim ke buat program borang ada belakang saya rasa Haji Razak ya, Tuan Haji Abdul Razak di belakang tuan-tuan boleh tunggu jumpa juga program uh, Haji, uh Muslim ke dana program sumbangan anak yatim fakir miskin dia panggil back to school program tuan sekalian ini untuk orang miskin tuan sekalian kita ada lebih pendapatan rupanya tuan-tuan kita cerita pasal kemiskinan bandar pun dahsyat hari ini ni orang pendapatan bawah 1500 tuan-tuan Lihat di kampung Kerinci Kampung Abdullah Hukum Kampung Puas Berang Kampung Merali Banyak orang bandar yang miskin rupa tuan-tuan Anak-anak tidak mendapat pernikahan sempurna Maka tuan-tuan Ingatlah kau kita Ada hak umat Islam Bukan sekadar zakat Infak Sadaqah kita Tabaruan kita tuan-tuan nah, -tuan, Inilah yang akan selamatkan kita Di hari akhirat Jadi adalah Kita lancar sikit pada malam insyaAllah Kita tangguh majlis Dengan baca tasbih kafarah Suratul al